ربي ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا كرارة خاسعين demi sesungguhnya telah mengetahui oleh kamu akan orang-orang yang telah melampaui batas oleh oleh mereka daripada kamu pada hari Sabtu maka telah berkata oleh kami bagi mereka jadilah kamu كركر يمكنا فجعلنا هانكا لما بين يديها وما خلفها وموعدة للمتقين Maka telah menjadikan oleh kami akan dia akan taulat dan seksa bagi apa yang di antara di hadapannya Baiklah ya Dain Boleh terjemahkan di antara dua tanyaan ini, itu salah Tapi lebih tepat, baiklah ya Dain di mana di tidak ada bayang pada hadapan apa yang bagi api yang di hadapannya sekali lagi maka telah menjadikan oleh kami akan dia akan tauhid dan seksa bagi apa yang di hadapannya dan apa yang di belakangnya dan pengajaran bagi orang-orang yang bertakwa وَإِذْ قَالَ Inna لِقَوْمِهِ إِنَّ اللَّهَ يَأْمُرُكُمْ أَن تَذْبَحُوا بَقَرَةً قَالُوا أَتَتَّخِذُنَا هُزُوًا قَالَ أَعُوذُ بِاللَّهِ أَنْ أَكُونَ مِنَ الْجَاهِلِينَ Dan ingatlah ketika telah berkata oleh Musa bagi kaum bagi kaumnya sesungguhnya Allah ia perintahkan akan kamu bahawa kamu menyembelih akan seekor lembu betina telah berkata oleh mereka adakah adakah engkau adakah engkau menjadikan kami makmur bin adakah engkau menjadikan akan kami akan olok-olokkan bodoh telah berkata oleh ia aku berlindung dengan Allah bahawa aku jadi daripada orang-orang yang jahil qul lana rabbaka yubayyin lana ma hi يقول إنها Telah berkata oleh mereka, Cerulah oleh engkau bagi kami, akan Tuhan engkau, niscaya ia terangkan bagi kami, apakah ia. Telah berkata oleh... بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحم إن الله كان عليكم رقيبا يا إِيَّ أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد Fatin azzaak al-haris kitab Allah azza wa jalla, wakhirul hadi hadi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Shorul muri muhdasatuhaa, fainna kullah muhdasatim bilah, wakullah bilah antun zallalah, wakullah zallalah fil nar. Alhamdulillah. Syukur kepada Allah subhanahu wa taala yang terus mempertemukan kita dalam rangka untuk kita membesarkan Allah Subhanahu taala untuk kita menyedarkan diri kita bahawa kita adalah hamba Allah Subhanahu taala yang sentiasa memerlukan pertolongan Allah Subhanahu taala memerlukan petunjuk dan hidayah Allah Subhanahu taala memerlukan bantuan Allah Subhanahu taala maka kita sentiasa berharap kepada Allah Subhanahu taala agar kita selalu diberikan kemudahan dalam kehidupan kita. Maka dengan adanya Al-Quran yang Allah berikan kepada kita juga sebagai satu jalan untuk kita melepaskan diri kita daripada segala kesulitan, segala uh, permasalahan yang kita hadapi dalam menyempurnakan tugas kita sebagai seorang hamba. Yang menjadi persoalannya buku manual Quran yang Allah berikan kepada kita yang menjadi jalan uh, menjadi penyelesaian, menjadi penyelesai kepada permasalahan yang kita hadapi, kita tak tahu menggunakannya. Kita tak dapat memahaminya. Hanya sekadar boleh membaca. Ada yang masih belum boleh membaca, masih lagi kenal huruf. Masih lagi terbata-bata membaca. Jadi kita masih lagi terlalu awal. Sampai bila kita nak biarkan kena yang berlaku dalam kita dalam keluarga kita, dalam masyarakat kita, dalam negara kita, dalam lingkungan kaum Muslimin. Sampai bila lagi? Adakah kita akan membiarkan generasi kita akan menyambung kebodohan yang ada pada kita? Maaf saya cakap, menyambung segala. Apa yang kita rasakan, sudah tentu kita mahukan mereka lebih baik daripada kita. Maka usaha yang kita lakukan ini, meskipun nampak kecil, meskipun nampak sedikit, nampak tidak hebat tapi saya yakin ini satu titik awal adalah titik-titik permulaan yang bakal menjadikan ruang yang akan semakin melebar, semakin terbuka luas untuk anak-anak kita, untuk generasi akan datang merasakan bahawa perlunya uh, merasakan nikmat, nikmat Al-Quran, nikmat petunjuk Allah SWT. Kerana mereka boleh membaca, boleh memahaminya dengan tata bahasa yang betul dengan kaedah bahasa Arab yang betul. Hadirin sidang penonton yang berbahagia. Apa khabar semua teman-teman yang ada di seluruh Malaysia daripada utara, Perlis, Kedah, Pulau Pinang, Perak, Selangor, wilayah persekutuan Negeri Sembilan, Melaka sampai ke Johor. Begitu sampai juga ke Batam Singapura. Semuanya teman-teman yang ada dalam grup saya, saya dah kenal siapa yang ada di utara, siapa yang ada di selatan, siapa yang ada di tengah. Malah yang ada di pantai timur, orang kota baru saya dah mula mengenali siapa yang ada tinggal di kota baru, siapa yang ada di Pasir Putih, siapa yang ada di Terengganu, siapa yang ada di Besut, Jerti, ada di Kuala Terengganu, Cendering, Kemaman, Dungun. Masya-Allah, dengan ada program begini, sikit tapi masya allah kita dapat berkenalan. Yang ada di Kuantan selama ni dah lebih 20 tahun, 26 tahun, 27 tahun saya duduk di Kuantan. Ada yang tak kenal tapi alhamdulillah dengan adanya program gini yang kawan-kawan yang ada di Kuantan pun dah mula rapat. Mereka yang malah satu taman dengan saya pun tak tahu siapa yang apa yang Ustaz Muzakir ajar ni. Alhamdulillah dengan program ini satu proses a iklan suatu proses promosi tentang sistem ini. Bukan promosi tentang populariti saya, tapi saya nak popularkan sistem ini, popularkan kaedah ini. Biar semua orang tahu, semua orang dapat belajar dengan baik. Jadi, saya nak tanya khabar semua, apa khabar semua teman-teman, seluruh teman-teman yang ikuti program ini, baik ada di Malaysia, Malaysia Barat atau Malaysia Timur, Sabah Sarawak, Brunei, apa khabar semua? Semoga anda sehat, semoga anda terus bersemangat Semoga anda terus uh, Bersedia untuk Perkongsian yang akan kita uh, Lakukan sebentar lagi Dan sebelum saya lupa Saya ingin menjawab salam daripada semua Dengan lafaz Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh <tuh> Baik Alhamdulillah Dah bersedia? Saya nak terus kepada pelajaran hari ini. Tak sabar. Semalam bila saya tengok dalam grup, saya dapati masing-masing teruja dengan uh, perbahasan tentang Marfok, Mansub, uh, Mamni ke Mu'rab. Saya rasa, eh. Kalau dalam buku saya itu, LSD uh, teori dah dah pun saya selesaikan. Saya kira sempurnalah. Tapi nak detailkan nak haluskan kena latih tubi itu perlukan ada kelas yang lebih uh, pada kelas khusus sebenarnya tapi kalau secara umum anak saya saya dah terangkan uh, kalau jadi saya timbul rasa hati, hati ini nak nak berkongsi tentang mamni dengan murab lah hari ini ya yes, saya. Hmm. saya nak tanyakan semalam sedia atau tidak siapa nampak respon boleh hmm. so bersedia yang ni ini macam mana suara okey jelas gambar jelas okey tolong respon boleh kalau dah bersedia saya nak tukar kamera nak tukarkan kamera ke skrin TV okey bismillah Pin yang jelas, suara gambar jelas, Alhamdulillah. Kuala Tengah nuklear, insyaAllah. Hmm, okay. Tengok dapat skrin apa saya tulis. Ini sebenarnya adalah saya mencari-cari sebenarnya nota. Tapi saat, saat akhir ini, oh ada juga kitab ni. Ini adalah uh, kitab Matan Ajrumiyah Finnahwi pada ilmu Nahu. Tentang ilmu Nahu. Uh, InsyaAllah. Sebenarnya kalau buka Nahu, semua kita dah belajar. Ini adalah matan. Apa, ada uh, punya inti tentang uh, ilmu Nahu. Rumusan tentang ilmu Nahu. Saya nak ceritakan tentang apa itu Mabni dan apa itu murab. Anwa'ul kalam Kalam Sanif Rahimahullah Ta'ala Telah berkata oleh penulis Semoga Allah Rahmati Kepada beliau Anwa'ul kalam Pembahagian Kalam Kalam ni perkataan ha, Ini boleh, boleh hafal kan? Boleh terjemah kan? Boleh baca Al-Kalam. Kalam, kalam tu boleh kita namakan jamak pada kalimat. Perkataan. Kata. Kalam jamak pada perkataan. wal murakab. Dia adalah lafaz yang tersusun. Lafaz yang uh, yang diungkapkan. Mufid yang membawa kesan baik yang berfaedah. Bil-wad'i. Pada kedudukannya. wa aksamuhu dan pecahannya salah satu ada tiga apa dia ismun fi'lun wa harfun jaa lil makna itu kalam atau kalimat ataupun uh, bahasa yang mudah jumlah cuma ayat perkataan kata yang dikatakan kalam tu terdiri daripada isim fi'l huruf jaa lil makna yang membawa kepada maksud membawa kepada makna itu, tujuan Fal ismu yu'rafu bil khafdi. Maka isim itu dapat dikenal yu'rafu bil khafd dengan baris bawah. Wa tanwin. Baris dua di depan, baris dua di bawah, baris dua di atas. Wa dukhuli alif alif wal lam Yang masuknya yang alif lam. Ini kita dah belajar ni. Yang ada alif lam kat pangkal. Ada huruf apa? Huruf apa? Huruf jar. Yu'rafu bil khafdi. Maksudnya dia cara nak kenal dengan baris akhir baris bawah. Ha tu ngejar. Ada setengah istilah khafat. Ha, ni ulama Basrah dengan ulama Nahu ni istilah beza. Khafat ni mana? Khafdi maksudnya baris bawah. Atau jar eh. Wa tanwin baris dua. Wa dukhul alif wa lam. Yang masuknya ada alif lam ke atas kalimat tersebut. Wa huruf khafdi dan huruf-huruf jar. Huruf-huruf khafat. Apa dia? Wahya dia itu adalah min daripada wa ila wa an wa ala wa fi wa rubba, wal, wal kaf mana min ila an ala fi ah, Rubba, saya tak terangkan nah ruba saya tak masukkan dalam tu dalam susunan saya saya terus ba dengan kaf seperti lam bagi wal huruf khas huruf wa huruf al qasmi dan huruf qasam huruf sumpah wahya dan dia adalah al waw demi wal ba demi wal ta juta pun Ini dia. Semua kita dah belajar. Okay. Semua kita dah belajar. Wal fa'lu dan fa'l pula yu'rafu bil biqad. Dengan nerqad. Lepas qad mesti fa'l. Qad aflahal mu'minun. Wasin. Sin huruf sin. Saya faha. Sin. Sa. Bakan. Wasawfa. Dan sawfa. Mana akan? Sawfa ta'lamun. Thumma kalla. Sawfa ta'lamun. Lepas sawfa mesti fa'l. Ha ni keadaan nak kena fail pula. Wa ta ta ni sakinah. Wa ta ta ni sakinah mana ta ta muannas ta ta ni ta muannas sakinah yang bersukun. Macam pada fail mati tu. Fa'adat katabat itu nama ta yang baris mati tu terus yang baris sukun tu nama dia ta nis ta muannas sakinah yang bersukun ini cara nak kenal fi'il ha, kalau nak tahu konten yang ada dalam matan ajumah lah secara ringkas semua kita dah tahu dah belajar wal huruf dan bukan hanya setakat itu kita dah boleh terjemah pula macam mana nak kenal bukan hanya kenal isim kenal fi'il kita dah boleh terjemah isim macam mana dalam kaedah kita boleh kenal terjemah fi'il macam mana cara terjemah fi'il madi cara terjemah fi'il muzari bukan tanda tanda awal je cara terjemah pun kita dah mula belajar alhamdulillah saya yakin anda semua dah kenal ni saya sebagai sambil lalu saya touch and go je saya nak masuk pada i'rab ni wal huruf pula macam mana nak kenal huruf isim dah kenal tanda isim Fi'il dah, dah dikenalkan, tanda fi'il. Huruf pun dah kenal. Okey. siapa nak nota ni, beritahu saya. Saya boleh share dalam grup. siapa yang ada dalam grup, insyaAllah lepas ni saya akan share. Ni nota dan matan al Okey. Wal hurufi, dan huruf pula, wal hurufu, ma la yasluhu ma'ahu dalilul ismi wa dalilul fa'il. Huruf pula nak kenal macam mana? Apa yang tak ada yang bukan fi'il, yang, yang bukan isim, itulah huruf. Apa yang tak ada tanda-tanda isim, bukan tanda isim, bukan fi'il, bukan huruf. Bukan fi'il, bukan isim, maka itulah huruf. Boleh? Ini saya lajukan sebab saya dah ni. Ha babul i'rab. Ha nah, ini saya nak cerita ni. Ini sebenarnya sajak ini babul i'rab babul i'rab bab i'rab bab apa pintu <laughs> pintu i'rab bahasa cakap pintu pintu maksudnya kita bila masuk satu pintu tentang i'rab dalam bilik itu cerita i'rab saja tak akan keluar tu bab eh pintu babul i'rab <coughs> Okay. Al-i'rabu i'rabu itu huwa dia taghyiru aakhiril kalam dia adalah taghyir perubahan per perubahan aakhiril kalam akhir akhir kalam cuma saya terangkan perubahan itu apa apa yang berubah baris yang berubah ke atau huruf yang berubah ha itulah i'rab perubahan akhir akhir kalam tu ada yang hurufnya berubah ada yang barisnya berubah. Itu kita eh perubahan li ikhtilafi awamil kerana pertukaran perbezaan mana pada awamil pertukaran pada awamil faktor-faktor dahilah yang masuk yang menyebabkan dia punya berubah. Kenapa dia berubah? Sebab ada faktor-faktor yang menyebabkan dia berubah lafzan atau takdir secara lafaz atau secara takdir insyaallah kita akan belajar kenapa tu okey muqaddarah ataupun zahirah okey Insya insyaallah kita akan belajar ni ha. baik aqsamuhu raf'un wa nasb wa khafdun wa jazmun ya okey pembahagian dia ada hukum hukum perubahan hukum perubahan tu ada empat. Ya, dalam isim fi'il huruf ni ya. Hukum ada. Rafun, rafu. Nasbun atau nasab. Khafdun, khafat baris bawah eh. Jar eh. Wajazm, uh, wajazmun, jazam. Ha, ini hukum-hukum yang kita ada hukum. Arab dia ada hukum dia. Hukum rafu, apa tanda dia? Hukum nasab ada tanda dia. Hukum jar ada tanda dia. Rafa Nasab, khafad wa jazam fal ismu Maka isim itu Min zalik Min zalik arrafu Ada raf'u Daripada perbahasan kita ni Dari hukum Arab ni ada Ada hukum raf'u Ada hukum nasab dan ada hukum jar La jazma Tidak ada sama sekali jazam pada isim Kalau cerita pasal isim Dia ada hukum raf'u Ada hukum nasab Ada hukum khafad Hukum jar La jazma. Tidak ada sama sekali. Jazam pada pada isim. Walil fi'li bagi fa'al. Fi Walil af'al bagi fa'al pula. Min zalik. apa, apa yang kita nak bincang ni. Ada hukum rafak. Ada hukum nasab. Dan ada hukum jazam. La khafda. Tidak ada jazam. Tak ada ada jar fiha. Pada fa'al. Fi okay. Pada isim ada hukum rafak. Pada fa'al pun ada hukum rafak. Pada isim ada hukum nasab. rofa ada hukum nasab. Tapi special pada isim ada hukum khafat. Atau hukum jar. Pada fi'il tidak ada hukum jar. Tapi ada hukum jazam. Ha. Itu beza itu. Khafat khas untuk. Atau jar khas untuk isim. Jazam khas untuk fi'il. Okey. Nanti saya rumuskan. Memang saya buat laju ni. Jangan susah. Jangan risaulah. Eh? Nanti nota saya akan share. Babu ma'rifatu babu ma'rifati alamatil arab. Okey. InsyaAllah. Baik. Lain ini saya baca secara seperti selalu. InsyaAllah. Yang saya nak saya nak rumuskan. Haa. Buat cerita. Haa. Ini saya rumusan saya. Baik. Hadirin teman-teman yang saya hormati sekalian Bila kita berbincang tentang Bahasa Arab Bila kita bincang tentang Quran Kita tak akan lepas daripada Pembincangan, bukan hanya terjemah saja Tentang ilmu tata bahasa Arab Apa ilmu tata bahasa Arab? Ilmu bercerita tentang Isim, tangfi'el Tentang huruf Kemudian isim tersebut atau fi'il tersebut dia bergabung bergan, berganding menghasilkan satu ayat yang kita panggil jumlah. Okey. Jumlah. Okey. Baulah mau yang boleh difahami, yang boleh sampai pada mesej yang kita kehendaki. Itulah bahasa Arab. Okey. Dan bila cerita tentang isim kita dah belajar. Dia ada ragam di tersendiri. Begitu juga al dia ada ragam dia saya dah terangkan pada awal Ramadan tadi. Sehingga ke hari ini saya sentiasa ulang-ulangkan. Bila sebut isim dia ada bilangan. Ada mufrad, ada musanna, ada jamak. Itu satu. Bukan hanya bilangan, dia ada jenis. Jenis muzakkar, lawan muzakkar, muannas. Dua. Ketiga, isim juga ada uh, jenis bilangan, ada makrifah, lawannya nakirah. Ada makrifah atau nakirah? Yang ketiga. Apa itu ma'rifah? Nama khas. Dah belajar? Nama am. Um, dah belajar? Itu. Itu pakej dia. Bilangan. Pakej pertama. Pakej kedua. Ada jenis. Apa tu jenis? Muzakar. Jenis mu'anas. Ada jantina dia. Pakej ketiga. Dia ada... Ma'rifah ataupun nakirah. Ta'rif atau tankir. Ma'rifah atau nakirah. Apa itu ma'rifah? Nama khas. Nakirah nama am dan package yang keempat ni saya ada mabni dan ada mu'rab mabni lawan dia mu'rab ma'rifah lawan dia nakirah muzakkar lawan dia muannas bilangan mufrad musanna jamak tolong tulis komen sekarang ada berapa package kita nak belajar tentang isim eh ni cerita isim dulu Ha, ini al-kalam yang saya nota yang saya tulis not... ini kalam. Kalam ini secara umum. Dalam kalam itu ada isim fi'il huruf. Okey. Apa itu i'rab? Ha. ada setengah guna i'rab. I'rab ni kata terbitan. Lawan i'rab bina. Bina mana ni? Mabni itu. Bina adalah kata terbitan, masdar. Kalau mu'rab, I'rab, masdar, mu'rab, isim maf'ul yang diubah yang yang berubah, mabni yang tetap, lawannya. Baris akhir tetap, huruf akhir tetap, tak berubah. Itu kalam. Jadi secara umum, isim fi'il huruf tu eh, semua Isim ada mabni, ada mu'rab. Isim ada mabni, ada mu'rab. Okay. kita boleh gunakan istilah i'rab boleh? I'rab tu perubahan. Kalau mu'rab yang berubah. Cari cara terima. Eh? Ini lafaz dia beza. Package pertama kita dah belajar tentang bilangan, tentang isim. Okey, ini cerita fokus isim eh. Okey. Isim ada mabni ada murab. Fi'il pun ada yang mabni ada yang murab. Huruf tak ada murab, hanya ada mabni semua. Semua huruf murab. Mabni, sorry. Sekali lagi, saya akan bagikan nota ni, Secara umum kalam isim fi'il huruf mabni dan murab eh? Al kalam tu dalam tu ada isim, ada fi'il atau huruf eh. Kalau tak guna tak nak guna istilah mabni atau murab, guna boleh guna, guna, guna boleh guna istilah i'rab ataupun bina. I'rab tu kata masdar, bina pun kata masdar. I'rab perubahan. Bina ketetapan. Satu yang statik, benak. Dalam kalam tu ada isim. Isim ada yang murab, ada yang mabni. Ada yang i'rab, ada yang bina. Okey. Fi'il pun juga ada i'rab, ada bina. Apa tu i'rab? Murab. Baris akhir berubah atau huruf akhir berubah. Pada fi'il. Juga ada yang fi'il, sebagian fi'il ada yang Bina. Maksudnya bina. Mabni. Tetap. Baris akhir tetap. Huruf akhir tak berubah. Pada huruf. Huruf semua. Mabni. Semua bina. Semua tetap. Baris akhir, tetap tak berubah. Jadi isim fi'al huruf tu kita panggil kalam. Isim fi'al huruf tu adalah kalam. Kombinasi isim fi'al huruf tu adalah kalam. Secara umum bila sebut kalam itu jumlah ada isim ada fiil ada huruf okey pada sisi yang apa pada pembahasan umum ada sebagian isim mabni ada sebagian isim mu'rab ada sebagian fiil mabni ada sebagian fiil mu'rab begitu huruf semua huruf adalah mabni belaka Ada setengah gunakan mabni ada setengah gunakan benak, ada setengah kita gunakan Iqrab ada setengah guna kan Mu'rab Cuma jenis kalimat Kalau Iqrab adalah kata terbitan Kalau Mu'rab isim maf'ul Yang di Diubah okay. Kita nak fokus tentang isim dulu Boleh? Sedia? Kita fokus tentang isim Sebagaimana saya terangkan awal tadi Isim telah pun kita bahaskan beberapa peringkat Peringkat pertama Pakej pertama kita belajar tentang isim tentang bilangan. Dah belajar. Dengar perhatian semua. Sila ambil perhatian. Kita nak cerita tentang isim dulu. Bahaskan tentang isim dulu. Adakah isim tu mabni ataupun isim tu murab? Kita cerita isim eh. Baik, pakej pertama yang kita dah telah belajar pun pada pembahasan isim bahawa kita tahu isim tu ada bilangan. Masuk bilangan tu dia ada bilangan mufrad tunggal, ada bilangan musanna, ada bilangan jamak. Dah belajar bukan? Okey, ciri-ciri isim. Pertama ada bilangan, betul. Fatimah, Baria, Umar. Betul. Haji Fatimah. Ada bilangan, dah belajar dah. Mufrad, kita belajar musanna, jamak. Lepas tu jamak muzakkar salim, muannas salim, jamak taksir dah belajar tu, bilangan. Okey. Kedua, ada jenis. Kedua, ada jenis. Juga dah belajar. Tepik kes kedua. Eh? Sama jenis muzakar Lawan muzakar Mu'annas Kalau mufrad macam mana Ada tamar buta ke Ke tak ada tamar buta ha. Ada muzakar yang ada tamar buta Ada muzakar tak ada tamar buta Tapi secara umum Muzakar tak ada tamar buta Yang ada tamar buta Mu'annas ha. Cuma ada Sesetengah sikit je Sebahagian Isi muzakar Tapi ada tamar buta Contohnya Hamzah Ataupun Mu'awiyah Nama orang eh. Ada tamar buta Tapi dia Zakar. Tapi secara umum ruginya saya terpaksa undur di, Tak apa. Puan Umi Adil Adilah. Insya-Allah ada rakaman dan saya akan ulang lagi nanti. Saya akan ulang ini mukadimah dimah saja. Ha saya tak akan detail ni. Saya nak cerita mabni ngam murab pun pada bab isim saja. Fi'il nanti dulu. Isim ni dulu. Kita nak cerita isim saja. Jadi kita dah belajar isim pakej pertama. Pembahasan pertama kita tentang bilangan. Ha, mufrad, musanna, jamak. Ha, lepas tu kita dah belajar jenis buat tu. Pakej kedua jenis. Ada jenis muzakkar. Bila sebut isim ada jenis. Muzakkar ada jenis muannas. Kalau yang jamak muzakkar namanya muzakkar salim. Kalau jamak bagi muannas, jamak muannas salim. Macam mana rupa dia pun kita dah kenal. macam mana cara terjemah pun kita dah ada bezakan. Cara terjemah jamak muzakkar salim tak sama cara terjemah dengan jamak muannas salim. Kemudian begitu juga jamak taksir. Jamak taksir mana uh, apa yang broken down. apa apa broken dengan unbroken. Saja. Salim unbroken ni broken mana yang pecah. Taksir pecah. Macam mana nak kena jamak taksir? Pun kita dah ada. Bukan setakat rupa dia. Tapi cara terjemah pun kita dah belajar. Dah kenal dan kita dah serasi dengan sistem tu. Inilah sistem harfiah. Kenalkan isim bilangan ada jenis okey jenis mufrad ni musanna jamak muzakkar salim alasan jamak taksir nah, okay, Dah, okey dah kita belajar ma'rifah dan nakira macam mana nak kenal isim tu ma'rifah ha, ada alilam, ataupun ada tanwin kadang-kadang tanwin tapi dia ma'rifah contohnya nama orang atau nama tempat walaupun dia tanwin tapi dia tetap ma'rifah Muhammadun Rasulullah Nabi Muhammad itu adalah utusan Allah Muhammad walaupun dia tetap di ma'rifah sebab menunjukkan nama orang eh. Jadi secara umum isi ma'rifah nak kira pun nak kenal. Kalau orang dia boleh ma'rifah boleh tergantung pada mudah filai dia. Hmm. Jadi kita dah belajar ma'rifah. Dah berapa dah tiga package dah. Package yang keempat ni saya nak belajar. Saya nak terangkan. Ada yang mabni, ada yang mu'rab ataupun ada, ada yang bina, ada yang i'rab. Tadi saya baca buku tadi, eh, saya terangkan dalam mata jima al-irabu huwa taghyiru awakhir kalam Irab itu adalah perubahan pada awakhir kalam pada akhir-akhir lafaz. Akhir-akhir perkataan. Okey, itu nama dia irab. Lawan irab Benak. Bina, Bina maksud mabni. Apa yang mabni? Baris-baris akhir atau huruf-huruf akhir satu kalimat tersebut tetap tidak berubah, tidak berganjak, tidak terkesan, tidak terpengaruh apapun. Walaupun dia masuki apa-apa faktor yang menyebabkan dia boleh berubah, dia tetap berubah. Contohnya huruf jar. Bagi kalimah yang mabni, meskipun dia masuki huruf jar, dia tetap baris tak berubah atau huruf tak berubah. Berbeza dengan isim mufrad, jamak taksir, jamak muannas salim. Masuk huruf jar saja. Allahu isim mufrad. Masuk huruf jar ya. Minallahi berubah baris dia. Jamak taksir, Al-kutubu masuk huruf jar min al-kutubi baris berubah jamak mana salim as samawatu beberapa langit masuk huruf jar min as-samawati daripada beberapa langit baris berubah ada yang baris tak berubah hurufnya berubah contoh jamak usaka salim al-mukminuna masuk huruf jar min al-mukminina nampak huruf daripada waw berubah jadi ya inilah itu maknanya i'rob mana berubah yang mabni dia tidak tak tak, tak berubah apa masuk huruf jar pun tak contoh ka engkau domer masuk huruf jar min ka juga tak minki, minki mingki engkau engkau dah okey itu perbezaan antara mabni contohnya domer mabni isim mausul allazina orang-orang yang mudah terkenal. masuk huruf jar tetap, min al-lazina tetap Tak ada min al-lazini tak ada isim mausul Mabni Isi mausul Mabni Isi misyarat Zalika itu Masuk huruf jar Min zalika Dikata oleh min zaliki Min zalika Sampai kiamat Tak berubah Mabni Itu benda mabni Ataupun beda Baris akhir Atau huruf akhir tetap Mu'rab Atau E'rab Baris akhir Atau huruf akhir tetap Berubah Okey Nampak Jelas Faham Ustaz Ahmad bin Majid Mahat Abdul Majid Bagus, Alhamdulillah Ini Saya nak bahaskan apa? Mabni dan Mu'rab Apa itu Mabni? Ada setengah ni Bina mu Atau Mu'rab? E Mu'rab Sama Baris akhir atau huruf akhirnya Berubah ataupun Lawan berubah Tetap Tak berubah Meskipun dimasuki oleh Faktor-faktor yang menyebabkan dia berubah Maksudnya so, fa'il contohnya Fa'il mesti kena berubah. Maf'ul mesti kena berubah. Kalau kedudukan ini sebagai fa'il. Kalau kedudukan sebagai mubtada, masuk inna ke isim inna ke? Dia kena berubah. Asal mubtada al-kitabu nafi'un gitu. Tu, mubtada. Isim berada depan. Tapi bila masuk inna innal kitaba, -ba". ha baris berubah. Sebab dia jamak taksir. Alhamdulillah. Jadi, okey, tu saya nak kita isim ada mabni ada mu'rab. Fi'il ada mabni ada mu'rab. Huruf. Huruf mabni ke mu'rab? Huruf. Tolong komen, saya nak tengok nanti. Tolong komen. Isim ada mabni ke mu'rab? Fi'il ada mabni atau mu'rab? Huruf ada mabni atau mu'rab? Tolong komen sekarang. Ini sebagai rumusan. 10 detik dari sekarang. Adakah isim Mabni dan murab. Adakah fi'il? Juga ada mabni. Adakah ada juga murab? Huruf. Tolong komen. Huruf adalah mabni. Ya, Azrin. Betul. Huruf adalah mabni. Tidak ada murab. Sama sekali. Tiada sama sekali murab padanya. Ha. Huruf mabni. Masya Allah. Huruf mabni. Masya Allah. Okay. Kira okay, dah faham eh? Baru kena kan cerita masuk. Dan share. Huruf mamni. Isim, mamni ada, murab ada. Fa'al pun ada mamni, ada murab. Ha. Uh, Kak Midah, okay. mamni betul tanya. Ustazah, ya. Fi'al ada mabni ada murab. Ya. Yeah. Isim ada mabni dan murab, fi'al ada mabni murab, dan murab, lah huruf mabni saja. Masya-Allah. Alhamdulillah. Ha ini saya nak. Komen ni saya nak. Komen begini yang saya perlukan. Berarti anda dah mula ikuti perjalanan saya. Saya bergerak lagi, okay, masuk lagi satu topik. Kita turun layer kedua. Okey, kita masuk layer kedua. Pembahasan tentang isim, okey? Ni cerita isim. ada pada isim ada tiga hukum hukum i'rab ni ada pada isim ada tiga walaupun secara umum hukum i'rab ni empat marfu' pada isim ada marfu' pada fi'il ada marfu' pada huruf tak ada sebab huruf mabni mansub pada isim ada mansub pada fi'il ada mansub pada huruf mabni tak ada Pada majrur, pada fi'al. Tak ada majrur. Tapi hanya pada isim yang majrur. Jadi, kalau pada fi'al, majzum, jazam. Pada isim, tak ada jazam. Tapi, ada jaz, jar, majrur. Ya? Eh? Atau khafat. Khafat atau majrur khusus pada isim. Majzum atau jazam khusus pada fi'al. InsyaAllah fail kita akan bincang pada sesi yang lain. Kita hanya nak cerita isim saja. Isim hukum Arab, hukum Mu'rab pada isim ada tiga bentuk hukum. Ada tiga jenis. Pertama marfuq, kedua mansub ataupun dan ketiga jazam atau majzum. Marfuq ataupun rafuq, mansub atau nasab, majrur ataupun jar ataupun khafat. Ada tiga hukum Arab bagi isim. Bila kita tengok isim, sama ada tanda pada ni, pada isim tu sama ada dia marfok, atau mansuk, atau majrur. Kalau tak, dia mabni. Ha. Sebab ada sebahagian isim yang mabni, ada sebahagian isim yang mu'rob. Bukan semua isim mu'rob semua. Tak. Eh. Ada sebahagian isim mabni, ada sebahagian isim yang mu'rob. Kita nak cerita yang mu'rob dulu. Boleh jelas setakat ni? Perlukah saya perlahankan? Ataupun kelajuan yang saya Pecutan saya ni agak sederhana. Anda boleh ikut. Tolong komen. Saya hanya ambil masa setengah jam untuk bincangan tentang Arab ni eh. Mabni dan Murab ni saya hanya setengah jam saja. Kemudian saya akan masuk pada sesi terjemahan. Tolong komen. Boleh? Adakah per kelajuan saya dalam menerangkan ni agak Laju sangat ke ataupun perlahan? Boleh ikut? Alhamdulillah. Boleh ikut. Haji Haji B. Abu Bakar. Okey. Hukum Mu'rob. Atau Arab. Ada tiga ya. Untuk pada isim ada tiga. Pada fa'al pun ada tiga. Marfok dan Mansub. Ada dua ada. Isim ada. Marfok. Mansub pun ada pada isim. Begitu je fa'al. Ada Marfok. Ada Mansub. Tapi majlur khas untuk isim. Majrur khas pada isim yang ada majrur. Tujar eh. Sikit-sikit ustaz slow sikit. Farida Salim kata slow. Bereh boh. Ha Fartini Ibrahim okey bereh. Alhamdulillah. Masih hati, okey. Tajudin Idris. Oh saya senama nama baru. Okey Haji Saidin okey boleh ustaz. Alhamdulillah. Baik. Ini layar pertama. Kita daripada tiga ni, marfuk, mansub, majlur, kita fokus marfuk dulu. Boleh? Ada tiga hukum pada hukum Arab. Pada isim ada tiga. Ada hukum marfuk, ada hukum mansub dan ada hukum majlur. Kita ambil marfuk dulu. Boleh? Macam mana nak kenal hukum marfuk ni? Macam mana kita nak kenal hukum Rofok? Kita boleh kenal dengan tanda harakat atau juga kita boleh kenal dengan tanda huruf dia. Nak kenal isim ni rofok ke ada kena tanda dia. Tanda dia mana? Baris akhir dia atau harakat akhir dia? Baris domah ke? Atau baris kasrah ke? Atau baris fathah? Itu kalau harakat. Ada dengan huruf. Ada huruf waw kah? Atau ada huruf ya kah? Atau ada huruf alif? Tengok, huruf akhir yang berubah kah? Atau baris akhir yang berubah? Kumarfu. Baris apa? Harakat apa? Yang berubah? Antaranya kalau harakat dhammah. Tu, tu. Harakat dhammah. Itu marfu' tu. Kalau nampak isim baris akhir dhamma tu mana hukum dia rafa'? Atau marfu'. Ada detail lagi, Marfok. Dhamma, dhamma macam mana ustaz? Ada dhamma memang nampak zahirah, memang nampak betul baris dhamma ke ujung dia. Ada yang dhamma muqaddarah. Apa maksud muqaddarah? Ini khusus bagi isim maksur, isim mangkus. Ha ada muka darah lah Ustaz dulu. Ay, macam mana ni? Ha, dengar ni. Yang saya masukkan muka darah ni. Ha ni, yang muka darah ni boleh buat nota sikit. Nanti insyaAllah nanti saya share nota ni. Dua nota ni. Pertama nota tentang mata jumia. Saya akan share dalam grup nanti. Kedua nota dalam tentang Arab ni. Saya akan share dalam grup. Lepas kelas nanti saya akan share. Bagi yang siapa yang nak nota yang dah ada dalam grup, okey. Tak ada dalam grup, Ha, boleh hantar nombor telefon, saya akan masukkan dalam grup. Nak kalau siapa nakkan nota ni. Okey. Ada yang zahirah dhammah dia nampak pada domah. contoh al-kitabu Allahu al-masjidu nampak. Kalau tak ada dalam masjidun masjidun sorry. Kitabun ada tanwin dia. Pada dhammah tu atau marfu' tu. Tapi ada yang domah dia tapi kita kadarkan saja. Kita muqaddarah, kita anggapkan ada pada baris akhir dia. Pada huruf akhir dia ada baris domah. Contohnya uh, al-ula. Uh, huruf akhir huruf alif maksurah. Isim maksurah, isim maksur. Uh, al-qadi. Uh. Mana baris domah? Domah muqaddarah. Kita kadarkan saja. Uh, ini yang muqaddarah bagi isim ada huruf ilat Isim mu'tal akhir Isim yang ada huruf ilat Maknanya Isim yang ada huruf ilat tu Bukan Dia mu'rab Apa tanda Apa hukum irab dia Mungkin rafak Mungkin nasab Mungkin Kalau isim yang mu'tal Apa tanda rafak dia Mungkin domah Mungkin fathah Mungkin kasrah Tapi bukan zahirah Tapi muqaddarah nama dia Domah Zahirah Kalau rafak kalau nasab fathah uh, kalau uh, kalau rofo domah mukadarah. Kalau nasab fathah mukadarah. Kalau jar kasrah mukadarah Baik. Ba bagi rofo? Isim itu kalau tersebut marfo tanda dia dengan harakat. Mungkin harakat domah. Eh. Tanda dia ada harakat domah. Mungkin ada sebahagian yang domah zahirah, ada domah mukad mukadarah. Ada yang domah zahirah, ada domah mukad muqaddara. Itu yang dengan harakat. Ada juga dengan huruf. Kita fokus pada yang marfok Tanda rufuq dengan dhammah zahirah. Dia terhad pada isim mufrad, jamak taksir dan jamak muannas salim. Saya selalu sebut tadi. Kalau isim mufrad ni, dhammah ni mesti tanda rufuq mesti dengan dhammah. Tanda rofak mesti dengan domah. Begitu juga jamak taksir. Tanda rofak mesti dengan domah. Jamak mana salim? Tanda rofak juga dengan domah. Domah apa? Zahirah. Pada akhirnya memang nampak tanda zahir. Tanda domah memang pada akhir lafaz. Memang nampak. Nampak betul. Ini special untuk isi mufrad. Jamak taksir dan jamak mu'ana salim saja. Itu yang domah. Dengan pada domah. Contoh. Al-Kitabu. Nampak? Dhammah Zahirah. Ah, nampak? Zahir. Baris akhir dia. Baris Dhammah, nampak? As-Solah. Baris Dhammah Zahirah. Rishawatun. Dhammah. Nah, kalau Ma'rifah dah, dah dalam, tak ada tanwin. Eh? Kalau tak ada dalam, kena tanwin. Rishawatun. Dhammah Zahirah. Ad-Dinu. Dhammah Zahirah. Kulubun. Dhammah Zahirah. Absarun. Dhammah Zahirah. As-Sawaiku. Dhammah Zahirah summun dhammah zahirah zulumatun dhammah zahirah samara as-samaratu beberapa beban dhammah zahirah jannatun beberapa syurga dhammah zahirah as-salihatu beberapa yang baik dhammah zahirah nampak baris tanda rafa' dia baris dhammah kalau kedudukan dia sebagai fa'il oleh kalau mubta khabar as-salat gitu ya ha, kalau kedudukan dia sebagai khabar marfu' Apa tanda rafa? Baris domah zahirah. Ini contoh-contoh. Dia hanya berlaku pada isim mufrad atau jamak taksir atau jamak muannas salim. Nampak? As-salihatu jamak muannas salim. As-sawaiki jamak taksir. Ad-din isim mufrad, as-salah isim mufrad, al-kitab isim mufrad. Kulubun jamak taksir. Kalau tanda rafa baris domah, tak di isim mufrad atau jamak taksir atau jamak muannas salim. Hanya tiga jenis isim. Yang rafa dengan dhammah zahirah. Ada juga yang domah muqaddarah. Apa itu domah muqaddarah? Kita kadarkan saja. Dia hanya berlaku pada special isim. Yang kita namakan isim maksur dan isim mangkus saja. Contoh isim maksur. Al-Ukhra. Ra. Tulis ya. Nah, biasa kalau ya tak ada titik. Dan dibaca alif. Ra tu pada atas. Sebab ra pada atas. Huruf sebelum ya tu pada atas. Ukhra. Bukan ukhri. Ha, kalau ukhri ra dari bawah, Isim mangkus ya, ini. Ini maksur. Al qadi. Ha, huruf dot dari bawah. Kalau macam ni kita tahu tak ada ya. Ya tu ada titik. Ha, itu isim mangkus. Isim yang jenis begini baris akhir tak nampak tulisan dhamma atau fathah atau kasrah. Tapi kita kadarkan saja. Muqaddarah maksudnya yang dikadarkan saja. Kita anggapkan ada baris dhamma pada akhir lafaz uh, isim maksur atau isim mangkus tersebut. Contoh. Contoh. Hudan. Bukan hudin. Kalau hudin isim mangkus. Hudan isim maksur. Musa. Isim maksur. As-salwa. Isim maksur. Al-khataya. Kesalahan-kesalahan. Isi Maksur. aso, Tongkat. Isi Maksur. Alif. Kadang Alif betul. Kadang ruya, Tapi dibaca Alif. Adna. Lebih rendah. Isi Maksur. An-Nasara. Isi Maksur. Al-Ukhra. Isi Maksur. Al-Ma'di. Isi Mangkus. Ma'di. Al-Qadi. Isi Mangkus. Ha, ini kalau ma'rifah. Kalau nak kira. Ma'din. Tanwin dari bawah eh. Huruf ya tu tak ada. Ha eh, semua. Qadin isim nakirah ni. Kalau isim mangkus secara tulis dia. Tanda dia dhammah. Ni hukum ni marfu', tanda dia dhammah. Mana dhammah? Dhammah muqaddarah. Nah, ha nama dia. Itu hanya berlaku pada isim mufrad dan jamak taksir saja. Isim maksur dan isim mangkus ni hanya berlaku pada isim mufrad dan jamak taksir saja. Dia tak ada jamak mana salim. Dia tidak ada jamak muannas salim. Khata ya. ya. ini jamak taksir ni. Kesalahan-kesalahan. Kebanyakan isim mufrad eh. Isim mufrad dan jamak taksir. Itu tanda rafa dengan baris dhammah. Tanda rafa atau marfu dengan baris dhammah. Baik sama ada dhammah zahirah ataupun dhammah muqaddarah. Dhammah zahirah boleh tanda pada isim mufrad, jamak taksir dan jamak muannas salim dalam ham khusus pada isim maksur isim mangkus itu pun pada isim mufrad dan jamak taksir saja juga pada isim mufrad dan jamak taksir saja sebahagian isim mufrad dan sebahagian jamak taksir okey untuk tanda rofak dengan huruf wow ini special pada jamak muzakar salim dan asmaul khamsah jamak muzakar salim tanda rofak dengan wow mukminuna wow muslimuna wow kalau asmal khamsa akhuna akhu tambah waw contoh adallun rafa waw bukan adalin. Ad tu dengan ya itu bukan rafa tu kalau dengan waw dia almuttaqun itu rafa tu kalau muttaqin bukan rafa mungkin jar ataupun nasab muflihuna kalau muflihin, bukan rafa tu muqaddarah isim huruf ya yang ada huruf ya dia mukminun rafa kalau mukminin ah bukan rafa muslihun rafa sebab ada huruf waw tanda dia mufsidun rafa kalau mufsidin bukan rafa mungkin nasab ataupun jar mustahziun orang-orang yang mengolok mu bukan mustahziin muhtadun bukan muhtadin kafirun bukan kafirin kalau waw je itu rafa kalau ya kafirin Mungkin dia jar atau mungkin dia nasab. Apa ni kita belajar ni Ustaz? Perlu ke kita belajar ni? Kita Bila terjemah kita nampak perlu dia. Ha, kalau kedudukan dia fa'il kita nak tambah oleh ke? Tambah akan. Ha, bagi asmal khamsah begitu juga. Dengan wow juga. Bukan jamak muzakar salim. Asmal khamsah. Kita dah belajar. Saya dah sebut itu lagi. Asmal khamsah. Ha, kenapa dia abu? Kadang-kadang abah. Kadang-kadang abi, abika, abuka, kadang abaka. Kalau kedudukan ni, dia, dia duduk dalam ayat tu barulah baru dia. Nampak dia berubah. Kalau dia tak duduk dalam ayat, dia tak bau mana apa-apa. Dia satu perkataan saja kan. Dia mesti duduk dalam ayat. Sama ada dalam jumlah ismiah atau jumlah fi'liyah. Apakah elemen-elemen yang ada dalam jumlah fi'liyah? Ha, sepertinya sebit fi'l ada fa'il ada maf'ul. Ha, insya-Allah tu kita kan penting nampak ni kita nak belajar kenapa perlu kita kenal isim Jamak Musaka Salim, Jamak Taksir. Tanda Arabnya tak sama. Tanda perubahan dia tak sama. Ha, sesuai dengan jenis hukum dia. Kalau marfuq, tanda dia lain. Is Isim Mufrad dengan Bardama. Jamak Musaka Salim dengan huruf Waw. Asmaul Khamsa dengan huruf Waw. Isim Musana dengan huruf Alif. Itu Rufu. Isim Musana dengan huruf Alif. Dolani. Dua orang yang sesat. Rajulani. Dua orang lelaki tambahan alif nun, kadang-kadang rajulai ni ke rajulai ni ha. kalau kudukan alif nun amat ah, di rofok tu kalau bukan alif, ya nun, dia jawab mungkin nasab, mungkin jar kita nak fokus pada marfok, pada rofok setakat ini saja yang kita nak cerita, setakat ini walaupun ada nasab ni, kita nak belajar walaupun kita akan ada tanda nasab ha? tanda nasab tanda jar ha? insyaAllah kita akan belajar itu nanti dulu kita rofok dulu Rofok pada harakat Atau pada huruf Bagi isim dahulu Bagi bahasan isim saja Fi'al nanti dulu Boleh? Tolong ingatkan saya kalau saya terlupa Untuk nota Arab, okey? Kepada pelajar yang ikut grup Kalau nak pun nak tak apa Memang kita akan belajar nanti Tapi insyaAllah Simpan Kalau dah dapat ni, saya bagi Kalau nak saya bagi, eh Ha, ini ni rumusan dia. Rumusan bagi isim. Isim yang mu'rab. Ada yang marfu, ada yang mansub, ada yang majrur. Yang marfu ada tanda dia. Pertama, darudomah. Yang domah atau huruf waw atau huruf ya. Tuh. Hmm. Okey, itu saja ya. Cukup perbincangan kita hari ini tentang marfu. Laju juga saya terangkan? Ada 70 penonton sekarang. Kita tengok. Auzubillah min syaitanir rajim. Ayat 117. Sambungan. Auzubillah min syaitanir rajim. Badi ussamawati wal ard. Satu jumlah. Jumlah ismiyah. Badi'u, kita terjemahkan, yang mencipta. Badi'u, yang mencipta yang buat bid'ah. Ah. Kata saya ba dal ain. Ba dal ain. Bid'ah. Ah. Atau apa itu bid'ah? Bid'ah ah ni dari sudut bahasa makhturi ala ghairi misalin sabi. Makhturi ala ghairi misalin sabi. Suatu yang tak ada contoh. Baik tu kalau jemahan dalam bahasa Inggeris badiu di originator di originator memang yang mula-mula sekali mencipta yang uh, pertama kali yang menciptakan yang tak pernah ada orang cipta cipta apa as-samawati wal ardh manusia tak dicipta langit bumi hanya satu saja yang boleh mencipta langit bumi siapa dia Allah kan badi'us samawati wal -ar. yang mencipta as-samawati beberapa langit wal ardi dan bumi badiu ni jumlah ismiah sebenarnya sebenarnya ada mubtada ada mubtada di awal kalimah ada mubtada ni mubtada dia mahzuf kalau jumlah ismiah berarti ada mubtada dan khabar mubtada dia apa Allahu Mubtada mesti marfu. Kalau isim mufrad tanda rufu dengan dhammah. Kalau jamak muzakkar salim tanda rufu dengan waw. Kalau asmal khamsah dengan waw. Kalau isim musanna itu dengan alif. Tanda rufu. Kalau mubtada status mubtada mesti rufu. Allahu itu khabar juga mesti rufu. Allahu badi ussamawati wal ard. Allah adalah yang mencipta beberapa langit dan bumi satu jumlah. Syarat mubtada mesti rafa, syarat khabar juga mesti rafa. Macam mana nak kena rafa? Pada baris dia atau pada huruf dia. kalau pada baris dhammah. Dhammah dia boleh zahira ataupun muqaddarah. Bagi yang sahih akhir. Apa itu sahih akhir yang tak ada huruf ilat? Dia boleh isi mufrad, jamak taksir dan jamak muannas salim. Bagi yang bebas daripada huruf ilat akhir dia tak ada dengan dhammah zahirah. Tapi bagi yang ada huruf ilat. Khusus bagi isim maksur, isim mangkus. Sebahagian isim mufrad dan sebahagian jama' taksir saja. Jama' Munasirin tadi isim mangsur, eh? isim mangkus. Eh? Yang dikatakan isim maksur, isim mangkus hanya terhad pada isim mufrad dan jama' taksir saja. Okey. Ada dhammah dia. Syar' -mubtada, uh, mubtada' mesti dhammah. Tapi bukan zahirah. Muqaddarah. Contohnya. Al-Qadi. Al-Qadi. Tayyibun, contohnya. Qadi itu adalah seorang yang baik. Okey. Salihun. Al-Qadi. Salihun. Qadi itu adalah seorang yang baik. Syaratnya. Qadi. Mana tanda rafuannya? Dommah. Muqaddarah. Kalau yang mutal akhir. Kalau yang sahih akhir. Dommah zahirah. Macam ni. Allahu. Sahih akhir. Tanda rafuannya dengan dommah zahira. Allahu Allah. Mubtada. Syarat mubtada mesti rafa. Ya syarat mubtada mesti isim. Kalau sahih akhir mesti rafa. Dan empat tanda dia. Dengan huruf ataupun dengan harakat. Isim mufrad, jamak taksir, jama salim dengan harakat dhammah. Kalau jamak muzakkar salim asmaul khamsa dengan huruf kalau jadi mufrad isim sanah dengan huruf alif isim jamak muzakkar salim dan asmaul khamsa dengan huruf waw. Ini kena sentiasa saya ulang-ulang. Itu syarat mufrad. Macam mana terjemah khabar? Tambah adalah. Ini special untuk khabar mufrad. Allah adalah yang mencipta boleh tambahkan tak apa. Akan beberapa langit dan bumi. Kenapa pula tambahkan Ustaz? Bukan fa'il ni. Sebab badi untuk isim fa'il. Wazan isim fa'il. Badi. Sifat musyabah ni. Ini untuk ni. Dalam kumpulan isim fa'il. Dalam pembahasan isim fa'il. Yang mencipta. Yang mula-mula mencipta. Yang tidak ada pernah orang lain cipta. Hanya satu-satunya yang mencipta. Tak pernah terjadi sebelum ini. Badi yang mencipta, Khalik pun cipta juga. Tapi kalau Badi ini cipta, tapi satu penciptaan yang baru, yang tidak pernah ada orang lain buat, tak pernah ada makhluk lain buat. Allah Zat yang maha agung, yang maha sempurnalah yang menciptakan. Tidak ada lagi pencipta kecuali Allah yang boleh mencipta langit dan bumi. Badi dia ataupun Allah Badi adalah yang menciptakan yang mula-mula mencipta yang tak pernah ada yang lain mencipta satu-satunya yang mencipta as-samawati beberapa langit tambah akan bertambah akan beberapa langit wal ardi dan bumi selesai satu jumlah wa huruf menyambungkan antara as-samawati dengan al ardi nampak Ma'rifah as-samawat jamak mana Ma salim kenal tanda jar dia dia jar kenapa dia jar sebab dia jadi mudhof ilaih Kenapa tak sama waktu? Mudah hukum ni mesti jar. Kenapa badi? Oh, tak nak badi A ah atau badi'i? Khabar mesti rafak. Semua khabar mesti rafak. Allahu, kenapa tak nak Allah atau Allah Sebab Allah mubtada. Semua mubtada mesti rafak. Atau rafak, hukum rafak ada hukum bagi semua mubtada. Hukum rafak juga semua khabar mesti rafak. Tak kira lah tanda dengan dhammah ke atau tanda dengan huruf waw ke atau tanda dengan huruf alif, tergantung pada jenis isim. Kalau isim mufrad dengan dhammah, jamak tasir dengan dhammah, jamak muannas salim dengan dhammah. Tapi kalau jamak muzakkar salim, tak. Kalau kedudukan dia rafa' atau sebagai mubtada, mesti dengan huruf waw di hujung. Is Asmal asmaul khamsa, asmaul khamsa pun macam jamak muzakkar salim juga. Tanda i'rab dia dengan huruf waw. Kalau kedudukan dia sebagai mubtada atau kedudukan dia sebagai khabar, huwa Abu Bakr Abu Bakr dia adalah Abu Bakr Abu Bakar Abu tu asmal khamsah apa tandanya? dengan waw kenapa huruf waw sebab dia jadi khabar bagi mubtada semua khabar mesti rafa semua khabar mesti rafa apa tanda rafa tanda dengan huruf waw bukan dengan dhamma ya dhamma terhad pada isim mufrad jamak tasir dan jamak muannas salim saja Habis tu kenapa dengan waw? Sebab asma uh, abu tu adalah Asma'ul-Khamsah Sebahagian daripada Asma'ul-Khamsah Apa itu Asma'ul-Khamsah? Kita dah belajar Isim-isim yang lima Ada lima isim yang ada dalam bahasa Arab ni Yang duduk dia Kalau jadi mudhaf Kena tambahan huruf Pada isim tersebut Asalnya abon Jadi mudhaf Tambah abu Bakrin Bakrin mudhaf lain Jadi semua bertadak Mesti rafak Apa tanda rafak? Baris domah kalau isim mufrad atau jamak tasir atau jamak mana salim. Ada yang rofok dengan waw. Pada isim apa? Rofok dengan waw. Isim jamak muzakar salim dan asma'ul khamsah. Ada yang mubtada dengan uh, huruf alif. Eh, ada juga ke? Ya, semua mubtada mesti rofok. Cuma tanda tak sama. tanda, tanda tak serupa. Tergantung pada jenis isim. Semua mubtada mesti rafa. Semua khabar mesti rafa. Macam mana kita tahu nampak tanda tu? Allah baridhoma, badi u baridumah. Itu rafa tu. Ha mesti mubtada khabar tu. Macam mana nak terjemah mubtada khabar? Tambah adalah pada khabar. Ha tu bukan kita saja-saja tambah. Ha. Tapi dalam Quran tak ada Allah. Allah tu digugurkan, dihazafkan. Ha, so saya warna kamera. Allah tu dah digugurkan. Tiba badi usama wati wal arf. Pada terjemahan adalah yang menciptakan. Ha, dalam buku saya tak tulis adalah. Ha, ni nota ni saya, saya, dulu masa saya menulis tu saya tak nampak <coughs> badi usama tu khabar bagi mubtada yang mahzu. Bila <coughs> itulah mengajar ni kadang-kadang jumpa uh, penerangan-penerangan yang terkini <coughs> maaf. Bila lama cakap ni menjerit-jerit ni. Perit pula tekak. Semua muntada dan khabar marfok. Mesti marfok betul. Hajar Zawiyah. Boleh faham sekarang ni? As-Samawati. Kita kenapa tak nak As-Samawatu? Sebab Badi'u oh, tu isim ni. Tambah adalah ni isim. Ha, kan? Tapi kenapa tak ada alif lam? Kenapa tak ada tanwin? Tolong jawab. Kenapa badiu oh, tak ada alif lam? Tak ada tanwin? Kenapa? Tolong jawab. Saya tunggu jawapan. Saya tak peduli. Kenapa? Dah lama saya tak soal soalan ni. Dulu soalan ni popular. Saya dah tengok, anda ingat lagi tak soalan saya ni? Kenapa badi oh tu tak ada alih tak ada tanwin? Masya Allah, dah ada orang jawab. Syarin Azrin. Ha, uh, mudhaf, ya. Yeah. Uh, Azrin daripada Sabah. Ya, yeah, mudhaf. Umi, mudhaf. Masya Allah, Umi. Masya Allah, ini saya kata. Umi bukan bukan orang tua. Umi orang muda. <tuh> umi orang muda. Kata Umi kata dah tua. Tak, saya tak saya tak setuju. Saya hanya ajak orang muda. Orang muda yang boleh beri jawapan begini. Orang yang cergas. Orang yang bersemangat. Ya. Sebab badi usama. Mudaf boleh rafak. Mudaf boleh nasab. Boleh jar. Tapi, nampak? Mudaf lai. Bila ada mudaf, mesti ada mudaf lai. Semua mudaf lai. As-samawati mesti majrur. Mesti hafad. Semua mudaf lai mesti majrur. Apa tanda jar? Tanda jar yang paling popular baris bawah. Tanda jar yang paling popular adalah baris bawah. Hmm. InsyaAllah, kita akan belajar tanda jar. Eh? Kita semua berbual. Okey. Badi Usama. Oleh kerana mudhaf itu kedudukan sebagai khabar kena berbual. Hmm. <tuh> Kalau mudhaf itu dimasuki huruf jar. Mim badi'i. Kalau dimasuki huruf jar. Tapi dia tak mesti hujjah. Dia keadaan sebagai khabar bagi mubtada. Maka semua khabar mesti rafa. Bagaimana tanda dia? Tanda dia dengan baris domah. Kalau isim mufrad. Baris domah. kalau jamak taksir. Baris domah. kalau jamak muannas salim. Tapi selain daripada tiga jenis isim ni, tanda rafa juga bukan dengan baris tapi dengan huruf. Antaranya huruf waw. Ini khusus bagi jamak muzakkar salim. Huruf waw khusus bagi asmul khamsah. Wow, ni tanda bagi jamak muzakkar salim ataupun asmul khamzah saja sementara huruf alif khusus bagi isim musanna sahaja ya badi utumudhaf as-samawati otomatik jadi mudaf lay semua mudaf lay hukum majrur semua mudaf lay mesti comme de majrur okey Allah adalah yang mencipta akan beberapa langit wa dan huruf atof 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 kepada apa atof kepada as-samawati as-samawati ada lilam si ma'rifah. yang kena sambung al matu dia pun juga kena Al-islam juga as-samawati baris kasrah yang kena sambung pun al-ardi pun kena baris kasrah juga <tuh> okey hukum dia sama Ma'rifah sama ma'rifah. Majrur sama majrur. Soal Allah adalah yang mencipta beberapa langit dan Allah juga lah yang menciptakan bumi. Itulah ayat pertama. Ayat kedua, wa iza dan apabila zorof. Iza ada dua makna. Tolong beritahu saya apa makna satu lagi. Kenapa iza makna apabila? Tolong beritahu saya apa makna iza ada dua makna dia mana apabila sebab apa dan mana satu lagi sebab apa tolong komen dah lama saya tak, tak tanya soalan ni minta diri dulu tak apa tuan haji insyaallah ada rakaman ya mudah-mudahan apa yang saya kongsikan bermanfaat ya tuan haji sam <coughs> <coughs> okey tolong Iza ada dua makna. Tolong komen. Iza ada dua makna. Mana pertama apabila? Sebab apa? Kita artikan apabila. Dan mana kedua? Sebab apa? Mana kedua? Tolong beritahu komen apa. Siapa ingat lagi? Dah lama tak tanya ni. Bulan Ramadan tadi saya tanya. Dulu kita jumpa wa iza qila aminu kama amanan nas qalu anu kama amanas Surah Baqarah. Kita jumpa awal Surah Baqarah. Inilah dah nak habis juzuk ah, pertama ni. Iza, ya. Yeah. Rusita Abu Bakar. Tiba-tiba. Apa sebab tiba-tiba? Dan apa sebab apabila? Umi, ingatlah ketika tu kalau is Umi. Is. Fauzia Suri sebab menegaskan ayat. Iza tak menegaskan ayat. Tak. Inna menegaskan ayat. Ha, dah lupa ya. Sebab apa Iza? Betul Rosita buat kata tadi sebab Iza ada satu lagi mana? Tiba-tiba. Betul Hartini Ibrahim. Ha, Haji Hartini. Ada dua mana? Oh, oh, oh. okey okey. Ha, oh, Mi. Bagus, tak apa. Salah tak apa, Mi. Saya tak marah pun. Bagus salah tu dia akan ingatkan kita. Ha, tiba-tiba. Masa bila tu kau tiba-tiba? Wah, tu dia noh. Pandai Mi. Besar. Ha. Pasal apa Ami? Izzah makna apabila? Masa bila Izzah tu makna tiba-tiba? Sebut jawapan macam macam tu tak jelas Umi. Bagi ayat dengan ayat yang jelas lagi. Tolong. Kejutan. Mata. Sahaja harti ni Ibrahim. Ha. Huruf mufajaah. Ha. Tiba-tiba. Ha. Masa bila dia jadi Tiba-tiba. Masa bila dia bertemu, dia dia jadi apabila? Tiba-tiba bertemu dengan isteri. Masya Allah, Roziaman. Ah, Santi. Hajar Roziaman. Saya rasa Hajar Roziaman ikut program saya dekat Perlis. Ya? Hmm, saya ingat-ingat lupa rupa. Ya, memang Izzatul tu Zorof. Tapi kalau Zorof tu maknanya apabila? Tapi kalau tiba-tiba bukan Zorof. Ha, Norida Isa, ya, Kak Ain. Ah, ha, lepas dia fi'il, tu kalau iza bertemu fi'il qada ya fi'il madhi. Kalau bertemu dengan fi'il madhi, jumlah fi'liyah, iza tu makna apabila. Tapi kalau bertemu dengan jumlah ismiyah, iza tu kita maknakan tiba-tiba. Fa iza hum, hum tu dia isim. Maka iza tu berubah makna daripada tiba apabila berubah jadi tiba-tiba. Boleh faham saya ni? Iza ya saraf. Kalau apabila tapi kalau tiba-tiba bukan zaraf. Dia huruf. Kalau izah mana tiba-tiba dia huruf. Huruf mufajaah nama dia. Huruf terkejut. Huruf terkejut. Okay. Izah. Kalau bertemu dengan jumlah ismiah. Dia. Dia nama huruf mufajaah. Cara terjemah dia. Tiba-tiba. Huruf mufajaah. Izah jadi tiba-tiba bila bertemu dengan jumlah ismiyah. Tapi kalau bertemu dengan jumlah fi'liyah, fi'l madhi, maka izah itu akan kita terjemahkan apabila. Dia zaraf, zaraf zaman. Wa izah qada dan apabila telah qada, telah menyelesaikan oleh ia. Qada telah menyelesaikan oleh ia. <tuh> Saya nak tanya, selalu kita puasa, dalam istilah fiqah puasa atau solat bangun solat bangun subuh tengok air dah, dah tengah hari lah. kena qada bukan qada apa makna qada qada solat dengan qada puasa tolong komen tolong komen para penonton yang ada di depan saya sekarang ada 65 penonton yang aktif tolong komen kalau qada solat makna dia apa Kodok puasa maknanya dia apa? Kodok amar. Wa idha amran. Hmm. Apa ni? Kalau dalam istilah fiqah. Kodok salat. Kodok puasa. Apa maknanya? Ingatlah ketika di awal jumlah. Dia tinggal. Itu izang. Kodok ganti. Ya ke umi, Ganti kalau badal pun ganti juga. Badal haji. Ya, yeah, Rizal. Okay. Iz, Iza apabila bertemu dengan jumlah ismiah, tiba-tiba. Oh, ya ke ajar Rokiyah Saiden? Kata tu ganti. Kata salat ganti salat. Kata puasa ganti puasa. Safura Osman is watching sudahkan. Oh, masya Allah, setermin apa ni umat taufik yang penuh. Selesaikan, masya Allah. Ha. Haja Faridah Salim, kau selesai, selesaikan. Kalau kita belum solat, kita kena selesaikan solat kita. Kita ada hutang, bukan ganti. Ganti tak tepat. Ada orang yang suka-suka ni. -suka, ya? dia tak nak solat, nanti dia boleh ganti. Suka-suka dia tak nak puasa, dia boleh ganti puasa. Kena selesaikan. <coughs> Kita ada hutang. Qadha. Qadha hajat. Selesaikan hajat, bukan ganti hajat. Qadha hajat. Ha. Adakah ganti hajat? Qadha selesai. Fail Mahdi telah selesaikan oleh ia. Qadha. Kalau tak, bukan ganti ya kan? Okay? Kita bila salah kita terjemah nanti kita faham. Persepsi berbeza. Sebab saya ada jumpa orang, dia suka-suka nak berhenti, dia tak nak solat, nanti boleh bayar hutang. Sebab dia memahami istilah tu. Bukan dari sisi bahasa. Istilah dia boleh ganti, suka-suka ganti. Kalau selesai. Kalau kita bangun dah lewat, kita ada terhutang dengan Allah kita tak selesaikan lagi kita kena selesaikan waktu itu adalah waktu kita kita kena selesaikan solat kita kalau bangun pukul 10 pukul 10 itulah waktu solat subuh anda selesaikan kena qada kena selesaikan qada hajat nak pergi buang air kena selesaikan jangan tukarkan gantikan gantikan buang air tak ada istilah ganti selesaikan Wa idza apabila telah menyelesaikan oleh ia. Qada. Kalau qadi apa makna qadi? Tolong artikan qadi. قاضي قاضي Al-Qadi Apa Al-Qadi? Tolong terjemahkan Apa nama Al-Qadi? Yang menyelesaikan Masya Allah ha, Muhammad Asri Ibrahim Yang Ahmad Majid Ya betul Nanti nampak konsep Ahmad Abdul Majid Muhammad Asri Ibrahim Azima, ya. Yang menyelesaikan. Normiza, yang menyelesaikan. Nampak? Kita tahu isim fa'il. Qadi. Ha. Kalau Qadi tu lah. Kaunselor. Ha. Ada masalah rumah tangga. Jumpa Qadi. Yang menyelesaikan. Ha. Kalau isim fa'il. Cara terjemah isim. Tak sama cara terjemah Fael. Al-Qadi yang misalnya Kalau Qada Fa'al-Madi Telah menyelesaikan oleh ia Amran akan satu urusan Fa'innama maka Innama sesungguhnya tidak lain Ya'kulu ia berkata Lahu baginya Kun Jadilah engkau Atau jadilah oleh engkau Fa'yakun Maka ia jadi Maka ia jadi Selesai ayat 117. Ada soalan setakat ni? Ada soalan? Kalau ada soalan, tolong PM saya. PM saya, nanti saya kumpulkan soalan-soalan tu. Nanti saya jawab pada satu sesi khas untuk untuk jawab soalan saja. Hmm, kalau soalan tu nampak banyak, saya buat sesi untuk soal jawab saja satu hari nanti. Boleh PM saya. Okey, bila faham sekarang ni. Sekarang yang kita dah belajar, okey. Apa yang kita dah belajar daripada kenal isim, fail, huruf sampai ke hari ni. Boleh share soalan. Tapi kalau kat sini saya takut saya tak boleh baca pasal banyak, beratus saya tak sempat nak baca. Saya banyak, banyak kerja lain. Boleh. Direct pada saya. PM tepi, sama ada pada handphone saya. Atau pada uh, messenger saya. Dalam Facebook terus langsung pada saya. Boleh tanyakan soalan tu. Okey, boleh? Kalau banyak soalan tu, saya buat sesi. Tapi ingat soalan hanya berkisar daripada buku nota dita saya tu. Dita saya tentang eh, Iram ni yang terbaru ni. Ha, dalam nota dita tak ada buku tu. Tentang Asmul Khamsah tak ada dalam buku dita. Bagi saya, perbahasan saya dalam buku dita tu dah selesai. Ini semua tambahan ni. Eh? Ha, yang apa yang saya bincangkan sebelum ni, semua adalah pengulangan semula, pemantapan. Eh? pengukuhan Kalau ada soalan daripada pembincangan tentang isim, fi'il, huruf, tentang domir Mufasil, mutasil, Tentang mustatir wujuban jawazan, tentang fa'il, tentang maf'ul, tentang jumlah fi'liyah, tentang khab jumlah ismiyah, mubtada, khabar, mubtada muakhar, tentang uh, wazan tiga huruf, tentang fi'il fa fa'al, ain fi'il fa dan lam fi'il tentang wazan empat huruf, tentang tasrif fi'il madi, tasrif fi'il mudhari', tasrif fi'il amar, tasrif fi'il nahi, tasrif isim fa'il, tasrif isim maf'ul, isim zaman, isim makan, isim alat, fi'il madi majhul, mudhari' majhul. Semua tu kalau ada persoalan boleh kemukakan pada saya. Tanya atau dalam pada grup dalam grup boleh juga. Insya-Allah saya akan cuba kumpulkan soalan tu dan saya saya jawab soalan pada sesi live saya nanti. Ustaz tak sebut jumlah. Ya. Hajah Haji saya Mizi tak pasang tadi lah Hajah. Minta maaf. Jumlah fi'liah, jumlah ismiah. Ha? Apa ni? Yang belah mana tadi? Tak pasang Wa'iza Wa iza qadha amran. Satu jumlah. Okey. Ustaz tak sebut jumlah. Saya. Ke itu saya faham kan? Wa iza zorof. Dia juga zorof dan dia ada isim syarat. Berarti ada dua jumlah. Qada amran satu jumlah. Jumlah fi'liyah. ya. Fa inna yaqulu lahu kun fayakun jumlah jawab syarat. Jumlah jawab syarat. Jumlah jawab, -jum -jum syarat dia ada jumlah fi'liyah. ya. Yaqulu lahu jumlah fi'liyah. ya. Yaqulu lahu jumlah fi'liyah. ya. Lahu, fi lahu murakab jar kun makul kol bagi yakulu kun makul kol Fayakun maka ia jadi fa inna ma yakul lahu jumlah jawab syarat jumlah jawab jumlah syarat dan jumlah jawab syarat okey okey jumlah yang berikutnya wa qala allaziina la ya'lamuna dan telah berkata fa'il oleh ia fa'il dhamir mustatir jawazan kalau fa'il ada domir mustatir jawazan biasanya ada domir ada fa'il zahir mana fa'il dia alladzina maka pada terjemahan sebut oleh oleh orang-orang yang alladzina tu fa'il semua fa'il mesti rafa' semua fa'il mesti marfu' kalau yang mabni tak nampak ada tanda dia kalau yang murab nampak tanda dia sama ada dengan bari domah. kalau isim mufrad jamak taksir dengan bari domah. jamak muannas salim domah. kalau jadi fa'il tapi kalau jamak muzakkar salim menjadi fa'il dengan huruf waw. Kalau asmaul khamsah dengan huruf waw. Kalau isim musanna dengan huruf alif. Kalau kedudukan dia sebagai fa'il. Semua fa'il mesti rafa'. Semua mubtada mesti rafa'. Semua khabar mesti rafa'. Tapi kalau mabni tak nampak tanda dia. Tapi kita boleh dapat kesan tanda dia bila pada terjemahan. Macam mana terjemah fa'il? Oleh orang-orang yang. Oleh itu adalah kata kunci dia. Untuk mengenal fa'al. Walaupun ada tanda ke tak ada tanda. Tapi kita boleh terjemah oleh. Alhamdulillah. Membantu kita. Oh, ini fa'al ni. Ada tambah oleh ni. Semua fa'al ni sirafak. Kalau mu'abni tak nampaklah tanda dia. Kalau yang mu'rab pun ada nampak tanda dia. Sama ada tanda dengan badan doma. Dengan harakat ataupun tanda dengan huruf. Huruf apa? Huruf waw ataupun huruf alif. Telah berkata oleh orang-orang yang. Isi mausul al-lazina. Tak sempurna isi mausul tanpa ada silah mausul. Mana silah mausul dia? La ya'lamuna ha, Ini silah mausul pada allazina. La ya'lamuna Tidak mereka ada ilmu Mereka tak ada ilmu Apa tak ada ilmu? La ya'lamuna Mereka Telah berkata oleh Orang-orang yang bodoh maksudnya Telah berkata oleh orang-orang yang tak ada ilmu Bahasa adab eh. Telah berkata oleh orang-orang yang tidak ada ilmu Tidak berpengetahuan Yang tak tahu Yang mereka tak ada tahu Tak tahu apa mereka katakan? Makul kaul ni. Ha ni makul kaul laula. Laula yukallimunallahu Allah au ta'tina aya. Ah, laula ada dua makna. Dengar baik-baik. Laula ada dua makna. Saya dah terangkan belum? Saya dah pernah sebut tak tu? Ingat tak? Laulah ada dua makna. Laulah, makna pertama, lau jikalau, la tidak. Itu makna pertama. Lau makna pertama, lau jikalau lah tidak. Itu makna yang pertama. Laula, jika lau jika la jikalau tidak. Itu biasanya selepas lau tu jumlah ismiah. Sekarang ni, lau lah yukallimunallahu. Ini jumlah fi'liyah ni. Selepas lau diiringi dengan jumlah fi'liyah, maka lau tu bukan makna dia jikalau la tidak. Dia berubah makna jadi mengapa tidak. Belum lagi ya. Ya, ini saya terangkan. Lau ada dua makna. Mana pertama, lau jikalau lah tidak kalau bertemu dengan isim. Tapi dalam konteks saya ni, yukallimu fa'il mudhari na dhamir Allah tu isim fa'il ni rafa. Ini jumlah fi'liyah ni. Bila laula bertemu dengan jumlah fi'liyah, maka laula makna dia berubah daripada jikalau tidak berubah menjadi mengapa tidak. Laula yukallimunallahu satu jumlah fi'liyah. Ia berkata-kata fi'il mudhari. Empat huruf. Macam mana boleh tahu empat huruf? Huruf pertama pada dhammah. Ha, ain fa'il pada bawah ni. Ni empat huruf. Wazan nombor berapa? Wazan nombor dua. Macam mana wazan dia? Fa'ala yufa'ilu. Kalama yukallimu takliman. Ia berkata-kata. Ha. Kalau ada fa'il madi atau fa'il mudhari maklum yang dalam fa'il tersebut ada domir mustatir jawazan, itu domir huwa atau domir hiya, maka ada fa'il zahir. Semua fa'il mesti apa? Semua fa'il mesti hukum mar marfu. Semua fa'il mesti hukum marfu. Apa tanda marfu? Baris dommah kalau isim mufrad. Baris dommah kalau jamak taksir. Baris dommah kalau jamak muannas salim. Sahaja. Tapi ada tanda lain tak? Ada. Apa tanda dia? Dengan huruf. Huruf apa? Huruf waw. Oh, huruf waw. Huruf waw khas bagi isim jamak muzakkar salim ataupun al khamsah saja. Oh. Ada tanda rafa' dengan baris, ada tanda rafa' dengan huruf. Ada tak huruf lain? Ada satu lagi. Huruf apa? Huruf alif. Special untuk isim musanna saja. Qala rajulani telah berkata oleh dua orang lelaki. Tak kiralah hukum dia apa? Isim Mufrad ke, Jamak Taksir ke, Jamak Mu'ana Salim ke, Jamak Muzaka Salim ke, Asmaul Khamsah ke, Isim Musana. Kalau dia fa'il, hukum dia mesti marfok. Cuma tanda berbeza-beza. Cara terjemah, sama. Mesti tambah oleh. Pada terjemahan, fa'il. Ia berkata-kata, na, domer sebelah fa'il, otomatik akan jadi mafum bih. Cara terjemah, tambah. Akan kami, Allahu oleh Allah. Boleh faham sekarang ni? Mengapa tidak ia berkata-kata, akan kami oleh Allah? Satu jumlah. Boleh faham? Tolong komen. Laju ke saya terangkan? Ya, saya akan ulang lagi. Tak cukup hari ini je. Besok, minggu depan. Besok tak ada kelas. Besok saya ada, ada, kelas saya di Kuantan. Kita jumpa hari Sabtu nanti. Kita jumpa hari Sabtu nanti. Live kita hari Sabtu. Sekarang kelas kita hanya seminggu. Dua kali saja. Hari Selasa tu insyaAllah. memang saya dah khaskan Hari Selasa Anda kata bertembung hari Sabtu saya ada urusan Hari Selasa memang dah Saya dah pacak Pancangkan dah Pasak ni hari Selasa orang lain dah tak boleh masuk dia Saya dah khaskan untuk kelas live saya Hmm. Sekali lagi saya tegaskan Untuk hari selasa ni saya dah Saya dah block Untuk kelas orang lain dah Ha. Kelas saya di Kuantan pun saya dah satukan yang hari Sabtu hari Selasa dengan hari Isnin tu sudah saya dah satukan. Hmm. Dah dah bergabung dan kelas saya Selasa saya dah khususkan untuk kelas live saya. Hari Sabtu mungkin kalau ada gangguan, ada program lain kan, mungkin saya tukar pada hari Ahad. Itu boleh bertukar-tukar. Sabtu dengan Ahad tu berkemungkinan. Tapi untuk setakat ini saya akan pilih hari Sabtu. Sebab jarak waktu tu, kalau hari Selasa sampai ke hari Ahad tu jauh sangat, lama sangat. Nak tunggu kan jadi, saya buat hari Sabtu. Kecuali kalau hari Sabtu saya ada urusan, ada kekangan, tugas, maka saya akan tukar pada hari Ahad. Kalau tak ada apa-apa, akan kembali asal kepada hari Sabtu. Kalau buat hari Ahad, nanti hari Senin, rehat sehari, hari Selasa dah on semula. Hari Selasa tak boleh kacau. Hari Selasa orang lain tak boleh kacau dah. Ini hak milik untuk kelas live. Uh, live Facebook saya akan buat hari Selasa tu confirm. InsyaAllah tak ada gangguan. Kelas lain dah tak boleh ambil. Ni hak pribadi live hari Selasa. hari Selasa. adalah hak pribadi kelas live Facebook. Untuk anda semua yang ada empat orang ni sekarang menonton ni. Hari Selasa adalah untuk anda. Tapi kalau hari Sabtu atau hari Ahad, dia boleh berubah-ubah. Ha, mungkin ada balik kampung ke. Ataupun saya. Ada urusan lain. Aisab tu tak boleh nak elak. Mungkin saya akan tukar hari Ahad. Hari Ahad. Kalau kedua-dua hari tak boleh. Cuba siang je. Apa? Tengah hari ke petang ke malam ke tengok lah. Tapi saya nak juga buat. Seminggu kalau boleh. Dua kali. Sekurang-kurangnya. Okay. Harap maklum. Ulang makna mana? Macam Ahmad. Okey. Laula, kenapa tidak? Eh, ya, kenapa dia? Terjemah mengapa tidak? Sebab diikuti dengan fa'al. Kalau kita tak kenal fa'al, memang masalah. Laula, kita terpaksa menghafal sepenuhnya. Yukallimun fa'al mudarek. Macam mana kita tahu fa'al mudarek? Ada ya ni tanda mudarek? Apa salah pada depan? Sebab dia empat huruf. Wazan nombor berapa? Wazan nombor dua. Fa'al empat huruf. fa'ilu. Fa kalama yukallimu. Mengapa tidak? Berubah jadi. Kalau tidak, berubah kepada mengapa tidak. Sebab bertemu dengan fa'al. Ia berkata-kata. Fa'al mudarek. Na, domer sebelah fa'al tambah. Akan kami. Kalau tak tambahkan, ia berkata-kata kami. Tak kena. Terjemahan kita kaku. Tak hidup kita. Tak datang seri dia. Mengapa tidak ia berkata-kata kami Allah? Ha, itu terjemahan tanpa kaedah. Mengapa tidak ia berkata-kata kami Allah? Teruk terjemahan begitu. Ha, kita tambah. Ia berkata-kata akan kami, akan kita tambah. Kenapa tambahkan? Sebab na itu adalah mafuk lumbi. Semua domer yang bersambung dengan fi'al madi atau fi'al mudarai atau fi'al amar bersambung dengan fi'al saja, dia automatik akan jadi mafuk lumbi. Apa itu mafuk lumbi? Objek. Macam mana cara terjemah mafuk lumbi? Tambahkan. Mengapa tidak ia berkata-kata akan kami? Allahu, oleh Allah Oleh kita tambah, kenapa tambah oleh? Sebab Allah itu fa'il, macam mana nak kena fa'il? Semua ke fael mesti rofok Apa tanda rofok? Antara tanda rofok baris domah Itu pun kalau isim mufrad Antara baris domah dengan baris domah Antara tanda rofok dengan baris domah Itu kalau isim jamak taksir Antara tanda rofok dengan Baris domah Itu pun kalau jamak mu'ana salim Tiga isim ni, tanda rofok dengan baris domah ada yang tanda rapat dengan huruf. Huruf apa? Huruf waw. Kalau jama' musyakir salim, huruf waw. Kalau asmal khamsah, huruf waw. Kalau kurut kandis sebagai fail, tak confirm. Tak selalu huruf baritumah, atau huruf waw, ataupun huruf, -huruf alif. Tergantung pada jenis-jenis isim. Cara terjemah tetap sama, tambah oleh. Bagi fail, zahir. Bagi fail, zahir. Maaf usah cari suara. Alamak, saya menjigit ni. Siapa kata tak ada suara? Muhammad Hafiz. Ye ke tak ada suara? Tolong komen. Tolong komen. Suara tak ada ke? Suara saya jelas tak? Saya dah pernah menjerit. Tak ada suara. Terkejut saya ni. Tolong komen. Ada clear. Alhamdulillah Jo. Jo masih Putrajaya Jo. Kalau tunggu suara okey. Putrajaya okey. Aha. Kat sini ada suara. Okey alhamdulillah. Maka mungkin cik apa? Mama Hafiz mungkin ada masalah. Uh, coverage signal mungkin ada problem. Alhamdulillah. Baik. Lega saya. Oh, saya ingat saya cakap dah lama. Menjerit-jerit saya cakap. Kalau tak clear dua ya. Saya nak kena ulang lagi. Alhamdulillah. Okey, baik. Oh, baik. jumlah pertama. Laula mengapa tidak ia berkata-kata akan kami oleh Allah au atau huruf ataf. Huruf dia menyambung antara fi'il mudhari' dengan fi'il mudhari'. Jumlah fi'liyah dengan jumlah fi'liyah. Au atau ta'tina ayah. Au, ta Atau tak ti ayah. Atau tak ia datang. Tak ia datang. Sini jelas. Oh, Alhamdulillah. Okay. Terima kasih semua bagi respon. InsyaAllah. Okey. Oh, Encik Ahmad Penang eh. InsyaAllah. Oh. Hmm. Batu Pahar okey. Baik atau ta'ti Ya'ti yukallimu Ia berkata-kata Ni ia datang Jangan tambahkan eh Kalau tambahkan Makna kamu berubah Ia datang saja Bukan ia datangkan Ia datang saja Dekat sini orang selalu terjemah salah Atau ia datangkan Salah Ia datang saja Siapa dia di situ? Dia muzakar tu dia mu'anas? Dia mu'anas. Takti dia muannas. Kalau ya'ti dia muzakkar. Siapa di sini dia di sini? Kalau fi'il madi atau fi'il mudhari dalam dia ada domer dia. Dalam fi'il tersebut ada domer dia. Berarti domer mustatir jawazan. Biasa diiringi dengan fa'il zahir. Biasa akan diiringi dengan fa'il zahir. Tengok fa'il yang muzakkar atau mu'annas. Nampak fa'il ayatun. Semua fa'il mesti rafak. Apa tanda rafak? Dommah. Kalau isi mufrad, Dommah tanda rafa. Kalau jamak taksir. Dommah kalau jamak mu'ana salim. Ayatun. Oleh satu ayat. Isi mufrat. Ha. Nampak tanda rafa? Apa tanda dia? Dommah. Ha. Isi mufrat. Itu fa'il. Zahir. Fa'il Zahir mesti tanda rafa. Kalau tak tanda rafa dengan huruf. Apa dia huruf apa? Huruf waw. Huruf waw terhad pada dua jenis isim saja. Apa dia? Isim. Jamak muzakar salim. Dan... Asma'ul Khamsah. Jamak muzakkar salim dan asmaul khamsah. Itu kalau huruf waw. Kalau huruf alif hanya terhad pada isim musanna sahaja. Isim musanna sahaja. Kalau ada fa'il zahir, maka dia punya ciri-ciri sifat mesti sama. Kalau fa'il zahir dia muannas, maka domain mustatir jawazan pun kena muannas. Hiya. Kalau fa'il zahir dia muzakkar, domain mustatir dia kena domain huwa. Itu beza dia atau ta'tina ayah. Ia datang akan kami oleh satu ayat. Jangan terjemahkan ia datangkan. Ia datangkan makna dia lain nanti. Rafa' dengan dhammah. Nur Miza Abdul Malik. Betul. Rafa' dengan dhammah. Itu khas untuk isim mufrad Atau jama' taksir. Atau jama' mu'ana salim. Hmm. Terima kasih. Komen-komen macam ni yang membina dan kita ulang-ulangkan. Kadang saya ulang dan yang betul penjelasan. Anda ulang dari sudut tulisan. Ulangan anda ni akan memberi bantu kepada kawan-kawan lain yang mendengar. Oh, semua, senanglah. Senanglah. Ulang ni penting. Ulang penting dan ulang dan ulang. Kalau tak ulang, kita tak ingat. Jadi anda pun kena ulang, kena berlatih terjemah. Bukan ulang dengar saja. Ulang terjemah sendiri. Dan dengar suara sendiri terjemah macam mana. InsyaAllah anda akan berjaya. Dan pastikan terjemah pada mas, mushaf Quran yang tidak ada terjemahan. Tidak ada terjemahan daripada mushaf tersebut. Bersih semuanya daripada sebarang nota, sebarang terjemahan. Harap sepenuhnya. Paksakan diri. Terjemah pada lembaran Quran yang tidak ada sebarang nota, sebarang terjemahan. Au ta'tina ayah atau ia datang akan kami oleh satu ayat. Kazalika. Ka huruf jar. Zalika. Huruf, sepatutnya huruf jar, dia menjarkan isim. Tapi kenapa tak nak zalika tak boleh bawa? Sebab zalika isim isyarah. Semua isim isyarah mabni. Bukan zaliki, zalika. Bukan huruf jar. Kazalika, seperti itu. Boleh sejemahan. Qala telah berkata ia. Telah berkata oleh ia. Domain misteri jawazan. Pastinya ada fa'il zahir. Pastinya ada fa'il zahir. Mana fa'il dia? alladzina oleh orang-orang yang fa'il zahir tapi tak ada marfu' pun sebab alladzina isim mausul isim mausul mabni ma tak ada tanda mak ustaz ana minta diri keluar dulu ada hal tak apa ustaz Tamizi rafa' nadama jamak taksir mana salim dan isim mufrad betul zabiah muhammad hmm. telah berkata oleh orang-orang yang ni fa'il fa'in zahir tapi tak ada tanda rafa' dengan dhamma sebab sebab allazina isim mabni yang yang tanda rafa' dengan dhamma ni atau dengan huruf waw atau huruf alif hanya pada yang mu'rab mu sahaja apa itu mu'rab yang baris akhir atau huruf akhir berubah apa tanda dia Tanda murab rafak dengan dhammah atau tanda dengan huruf waw atau tanda dengan huruf, huruf alif. Yang dhammah terhad pada isim mufrad, jamak taksir dan jamak muannas salim saja. Hmm. Tapi kalau isim isyarat, mabni. Tapi cara terjemah, kalau fa'il tetap sama oleh orang-orang yang min qablihim. Min qablihim silah mausul. Silah mausul dalam bentuk syibih jumlah. Murakab jari. Silah mausul daripada sebelum mereka daripada sebelum mereka telah berkata oleh orang-orang yang daripada sebelum mereka mislah akan ni bi akan seumpama kaulihim akan mafulun bi seumpama kaulihim ucapan mereka tashabahat kulubuhum telah serupa ni fi'il jumlah fi'liyah tashabahat kulubuhum telah sama serupa oleh ia domain mustatir jawazan tashabahat telah sama serupa oleh ia domain mustatir jawazan biasa ada fa'il zahir semua fa'il mesti rafa apa tanda rafa dia kulubu ha bawa domah tu rafa dengan domah tak isim mufrad atau jamak taksir atau jamak Mu'ana Salim. Kulubu kita terjemahkan oleh hati-hati. Kata berganda. Ini jamak taksir. Kenapa tak ada alilam? Kulubu. Sebab dia mudhaf. Mana mudhaf lainnya? dia? Hum. Kulubu home. Macam mana terjemah untuk fa'il? Tambah oleh. Telah sama serupa oleh hati-hati mereka. Ih, eh, 11 Sembilan sebelas minit. Masya Allah. Allah. Akbar. Saya terlupa. Dah sembilan. Terlalu asyik. Terlupa. Okay, saya habiskan eh. Qad bayyanal ayati. Sesungguhnya qad sesungguhnya bayyana telah menerangkan fa'il ma'zi oleh kami fa'il al, al ayati akan beberapa ayat. Nah, ini jamak mana salim. Ha. Ini. Dia maful bih. Semua maful bih menasab. Cuma tanda bagi jamak mana salim, tanda nasab berikan bari atas. Isim mufrad jamak taksir bari fathah. Tapi bagi jamak mana salim baris kasrah. Tanda dia baris kasrah. Cara terjemah dia tambah akan untuk maful bi. Akan beberapa ayat Kau min bagi kaum isim nakira bertemu fail tambah yang bagi kaum yang yuqinun mereka yakin. Yang mereka yakin. Cukuplah sampai setakat ini. Yuqinuna fi, jumlah fi'liyah menjadi sifat pada qaumin murakab tausifi. Bagi kaum yang mereka yakin. Bagi kaum yang mereka yakin. jumlah fa'liyah kemudian ayat yang ke-119 kita akan sambung ni inna arsalnaka bil haqqi basyiran wa nadhira wala tusalu an ashabil jahim apa Indik tadi habiskan asrah inna arsalnaka sesungguhnya kami jumlah ismiah arsalnaka telah mengutuskan oleh kami akan engkau bil haqq dengan benar Bashiron sebagai tambah sebagai ini hal hal misalnya Bashiron sebagai pembawa berita gembira Wanaziron dan pembawa berita ancam atau pemberi ancaman pemberi kabar gembira dan sebagai pemberi ancaman amaran dari semalam terjemah amaran ancaman wala tusalu dan tidak engkau ditanya amzah tak ada tus alu wala tusalu dan tidak engkau ditanya an ashabil jahim dari hal penghuni-penghuni neraka jahim penghuni-penghuni neraka jahim 119 120 kita sambung nanti sudah ada video terbaru. Sila tunggukan. Maknanya hari ini Selasa, Rabu, Khamis, Jumaat, Sabtu. Hari Sabtu kita akan masuk ayat 120. Dan masa yang sama kita akan bincang tentang Mu'rab. Tentang Mu'rab Rafa' Apa tanda dia? Nasab Apa tanda dia? Dhammah Zahirah ke Dhammah Muqaddarah? Okey Atau huruf Waw ke rafa' alif tarafaq okey hari Sabtu kita belajar nasab pula suyu tapi sebelum nasab saya nak rumuskan juga lagi sekali lagi rafa' bila kalimah isim itu rafa' dia duduk sebagai apa kalau dalam jumlah fi'liyah dia jadi fa'il ismi rafa' semua fa'il mesti rafa' kalau duduk dalam jumlah ismiah mubtada' mesti rafa' khabar mesti rafa' Okay. Kita jumpa nanti. Kita jumpa nanti hari Sabtu insya-Allah. Kita jumpa hari Sabtu nanti. Kalau hari raya nanti pun insya-Allah saya ada di kampung hari raya nanti. Minggu ni hari Sabtu ada, minggu satu lagi hari raya. Hari Sabtu saya buat dekat kampung ni. Insya-Allah saya buat kat sawah lagi ni. Tahun ni saya balik Melaka. Insya-Allah kita jumpa di Melaka nanti. Okey. Cukup untuk hari ini. Terima kasih atas perhatian. Maaf kalau ada kekurangan. Tukar kamera. Saya harap anda faham. Berapa persen yang anda dapat itu bahagian anda. Mungkin ada yang dapat 20%, ada yang 30%, ada yang 40%, ada yang 50%. Tak mungkin dapat 100%. Dapat 2% pun tak apa. Pertama kali dengan Rafa' Ustaz. Pertama kali dengan Iqrab Al Ustaz. Alhamdulillah. Kalau kita tak belajar Al-Quran, tak mungkin kita akan kenal apa itu Iqrab. Apa itu Mu'rab. Kita tak kenal itu Mabni. Apa itu? Benak. Kita tak tahu bahawa kaitan isim dengan fi'al ni. Ada isim yang Mabni, ada isim yang Mu'rab. Ada fi'al yang Mabni, ada fi'al yang Mu'rab. Ada yang huruf. Huruf semua yang Mabni. Tak ada yang Mu'rab. Oh, kalau Mu'rab tu macam mana? Ha, ada tanda dia nak kenal murab. Ha, kalau tanda pada doma tu hukum rafuq. Ada tanda dengan huruf waw. Tergantung jenis isim. Kalau isim mufrad, ya. Yeah. Jamat taksir, ya. Yeah. Jamat muana salim, semua tanda rafuq dengan doma. Dengan harakat. Kalau jamat muzakar salim, dengan waw. Asmal khamsah, dengan waw. Alhamdulillah. Kalau isim musanat dengan alif. Itu semua rafuq hukum sama. sama. Tanda berbeza-beza hukum perubahan akhir akhir kalam awakhir kalam taghyir fi awakhir kalam perubahan pada akhir akhir kalam akhir perkataan kenapa dia berubah kerana kedudukan di dalam ayat di dalam jumlah fi'liyah atau jumlah ismiyah kalau dia tak duduk dalam ayat, tak ada makna apa-apa. Dengan duduk dalam ayat tu, baru kita tahu makna. Kalau fa'il, jangan lupa tambah oleh. Kalau maf'ul, jangan lupa tambahkan. Tanda fa'il apa? Rafa' semua fa'il mesti si rafa' Antara tanda rafa' balik dhamma. Atau dengan huruf waw. Atau dengan huruf alif. Tengok jenis isim. Kalau nasab. InsyaAllah kita akan belajar nanti. Ha. Apa kita tanda rofok? Mubtada mesti rofok. Khabar juga mesti rofok. Semua tanda rofok dengan domah. Atau huruf waw. Atau huruf alif. Tergantung pada jenis isim. Nanti saya. Nanti hari Sabtu saya nak tanya. Tanda rofok dengan baris domah apa dia? Isim apa? Tanda rofok dengan huruf waw apa dia? Isim dia. Tanda rofok dengan huruf alif apa dia? Isim dia. Boleh? Terima kasih banyak-banyak. Sekali lagi, terima kasih. Saya seronok, saya nampak anda macam boleh faham je. Saya rasa. Dan saya doakan anda faham. Saya doakan anda faham. InsyaAllah. Selepas ni, tolong ingatkan saya, saya akan nak share terus. Saya akan share terus kepada grup WhatsApp tentang nota Arab ni dan nota tentang matan Jumiah tadi. Okay? Alhamdulillah, semua Alhamdulillah. Kepada pelajar-pelajar yang ikut program melalui WhatsApp, eh, media sosial WhatsApp, saya semalam saya ada ini khas bagi pelajar-pelajar yang ikuti program uh, WhatsApp semalam. Eh. Saya ada bagi nota, bagi latihan, bagi latih tubi, bagi pelajaran yang keempat. Pelajaran keempat saya Sekejap minta maaf sekejap. Ini khas bagi kepada yang ada urusan boleh teruskan urusan, urusan anda. Ini khas bagi pelajar yang saya berikan latih tubi ini. Untuk pelajaran yang ke pelajaran yang keempat, kita semua dikehendaki dikendaki menterjemah ayat 6 dan 7 surah Al-Baqarah. Dan sebagian besar dah pun hantar terjemahan dalam bentuk voicemail. mail. A'udzubillah ni syaitanur rajim. Inna sesungguhnya alladzina orang-orang yang kafaru telah ingkar oleh mereka. Kafaru telah ingkar oleh mereka. Sawa'un sama sahaja. Alaihim atas mereka. Ah sama ada. Anzarta telah mengancam oleh engkau. Hum akan mereka. Am atau lam telah tidak. Tunzir engkau ancam hum akan mereka la tidak yu'minuna. Itu step pertama. Step kedua, anda kena baca. Innal ladhina kafaru sawa'un alaihim a'andartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Step kedua. Step ketiga, anda kena terjemah. Sesungguhnya orang-orang yang telah ingkar oleh mereka, sama sahaja atas mereka. Sama ada telah mengancam oleh engkau, akan mereka atau telah tidak engkau ancam akan mereka tidak mereka beriman Ayat berikutnya, ayat yang ke-7. Khatama matri oleh ia. Allahu oleh Allah. Dua kali telah mematri oleh ia ada. Allahu oleh Allah dua kali oleh eh. Sebab dia terjemah secara perkata. Step pertama, khatama telah mematri oleh ia. Allahu oleh Allah ala atas kulubi hati-hati. Hem -hati mereka wa dan ala atas sam'i pendengaran hem mereka wa dan ala atas absari penglihatan-penglihatan him mereka risyawatun ada tutupan wa dan la bagi hum mereka azabun ada seksa azimun yang besar itu langkah pertama langkah kedua baca Arab sepenuhnya khatamallahu <kutua> ala kulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim risyawah walahum azabun azim telah mematri oleh Allah atas hati-hati mereka dan atas pendengaran mereka dan atas penglihatan-penglihatan mereka ada tutupan dan bagi mereka ada seksa yang besar. Itu terjemahan pada pelajaran yang keempat. Latihan pertama, hantar terjemahan. Kebanyakan dah selesai. Latihan kedua, latih tubi fi'al madi. Maklum. Macam mana fi'al madi maklum? Kita berpandukan latihan. Anzarta telah mengancam oleh kau. Telah tu tambahan. Oleh kau tambahan mengancam tu kalimat baru. Kalau kita dah buat latihan macam dalam ayat-ayat lepas dengan empat pedoman ni. Pada fi'il madi kita dapat latihan pada ayat 1 hingga 7 pada surah baqarah pada surah al-fatihah ayat 1 hingga 7 surah baqarah ayat 1 hingga 5 kita dapat latihan fi'il madi. ada empat contoh. Hari ini kita nak tambah lagi dua. Dengan cara sebut lafaz Arab saja. Ha. Dengan tambahan Tambahan, baris akhir baris fathah Mesti sebut telah oleh ia Anzara telah ancam oleh ia Tambah wawalef di hujung Telah oleh mereka Anzaru telah ancam Oleh mereka Anzara telah ancam oleh ia Anzaru telah ancam oleh mereka Kafara telah engkar oleh ia Kafaru telah engkar oleh mereka Khatama telah mematri oleh ia Khatamu telah mematri oleh mereka Tambah dua lagi jadi kesemuanya ada enam. Kesemuanya ada enam. Yang asalnya kita dah empat dah. Kuasa E. Empat pedoman. Tambah dua lagi jadi enam. Khotama kita jumpa. Khotama telah mematri oleh ia. Khotamu telah mematri oleh mereka. Khotamta telah mematri oleh engkau. Khotamtum telah mematri oleh kamu. Khotamtu telah mematri oleh aku. Khotamna telah mematri oleh kami. Kita jumpa kafara telah ingkar oleh mereka. Tukar telah ingkar oleh ia. Kafaro, kafaru jadi Kafara. Kafaru telah ingkar oleh mereka. Kafarta telah ingkar oleh engkau. Kafartum telah ingkar oleh kamu. Kafartu telah ingkar oleh aku. Kafarna telah ingkar oleh kami. Begitulah seterusnya. Anda buat latihan. Demi latihan. Demi latihan. Demi latihan. Demi latihan. Semua untuk fi'al madi. Maklum saja Latihan. Sebut Arab. Dan ini latihan tambahan. Hamidah boleh buat fi'al madi. Hamidah. Hamidu telah puji oleh mereka. Hamita telah puji oleh engkau. Hamitum telah puji oleh kamu. Hamitu telah puji oleh kami aku. Hamidna telah puji oleh kami. Hamida telah puji oleh ia. Yahmadu fi'il mudhari' buat latihan. Yahmadu ia puji. Yahmadu ia puji. Yahmaduna mereka puji. Tahmadu engkau puji. Tahmaduna kamu puji. Ahmadu aku puji. Nahmadu kami puji. Fi'il madhi pun Hamida Hamida Hamidu Hamid semua telah puji ia Hamid. Fi'il amar begitu juga kena buat. Ihmad Pujilah oleh engkau. Oh, ni saya kena. Saya akan bantu ni. Ihmat. Macam mana? Uh, Okey, okay. Saya kena kecilkan. Okey. Dia saya kecilkan, baru nampak ni. Okey. Fil amar bari akhir bari mati je, bari sukun lah oleh kau. Ihmad pujilah oleh kau. Ihmadu pujilah ilmu olehmu. Ah ini latihan tambahan ni tiga fi'il madi, fi'il mudhari' dan fi'il amar. Bagi contoh yang saya berikan ni, ini sebagai latihan tambahan pada peserta-peserta yang ikuti program melalui WhatsApp eh latihan tambahan dalam bentuk tulisan. Sebutan dan tulisan. Boleh boleh hantarkan pada musyrifah masing-masing. Eh? Hamida fil madi. Yahmadu fil mudari. Ehmad fil amar. Boleh buat latihan. Ini tambahan. Bukan wajib ini. Tapi yang yang atas ni wajib. Ha, ini semua latihan voicemail saja. Suara saja. Ha, ini semua. Sila hantar dalam bentuk voicemail kepada musyrif dan musyrifah masing-masing. Latihan fi'al madhi maklum sahaja. Sehingga muka surat 20. Hingga muka surat 20 sahaja. Muka surat 21. Ini tambahan. Kepada yang ada kelapangan. Pada suri rumah. Kepada ibu-ibu yang dah pencin. Boleh buat latihan yang. Muka surat 21, 22, 23 dan 24 ni. Pada tulisan, buat latihan tulisan, menulis ataupun dan suara sekali kepada yang bekerja ha, uh, tak apalah bahagian anda hanya buat dapat satu tu jadi itu pun hujung minggu kan ada sebahagian masih lagi hari ni apa masih baru lagi ha, uh, kesian pada yang bekerja anda dapat ikuti pun Alhamdulillah saya, saya doakan semoga anda dilapangkan dilancarkan perjalanan sehingga anda dapat menyelesaikan tugasan-tugasan pada hujung minggu nanti insyaAllah kalau itu yang anda hajatkan itu yang anda azamkan semoga Allah Uh, mudahkan urusan anda nanti. Jam sudah menunjukkan 9.30. Minta maaf hari ini saya terlajak sampai ke setengah jam. Sebab tadi Muka Nima cerita tentang Arab. Eh, kena panjang sikit. Eh? Kalau sekadar ada terjemahan, tak ada masalah satu jam setengah tu. Kadang mengajar ya, terjemah. Nak ulaskan saya. Tapi ini ada satu topik baru. Ha, jadi saya minta maaf sekali lagi. Kerana mengganggu, mengambil waktu anda. Jadi terima kasih kerana atas perhatian. Terima kasih kerana perhatian. Mohon maaf atas kekurangan. Semoga berjumpa lagi. Saya sudahi dengan tasbih kafarah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi. Sebentar lagi saya akan hantar rakaman. Apa uh, bukan rakaman? PDF. Assalamualaikum.